السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام استاذ. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yawmiddin amma ba'd Alhamdulillah segala puji bagi Allah kita dapat sekali lagi kita bertemu untuk uh, pengis uh, pengisian kita di bawah tajuk fadail a'mal kelebihan-kelebihan beramal yang mana kita masih lagi Membicarakan tentang tajuk uh, amal dari sudut zikir. Zikir yang kita maksudkan adalah kalimah at-tahlil, ataupun disebut dengan kalimah tauhid, ataupun disebutkan dengan kalimah al-tayyibah. Yang mana pada minggu lepas, maksudnya pada hari Isnin yang lalu, tanggal 31 Jun. Eh, 31 Mei. Pada 31 Mei yang lalu, bersamaan dengan 19 Syawal, kita telah sama-sama mempelajari tentang kalimah tahlil ini dari sudut pengertian kalimah tahlil. Kemudian, kita juga telah belajar tentang rukun-rukun kalimah tahlil. Kita juga telah belajar tentang lapan kelebihan bagi sesiapa yang memperbanyakkan mengucapkan kalimah tahlil dan topik yang berikutnya yang telah pun kita bincang pada minggu lepas adalah pada waktu dan lafaz tahlil namun begitu kita masih lagi berbaki satu tajuk iaitu pada bab yang pada perkara yang berkaitan dengan syarat-syarat kalimah tahlil. Maklumat-maklumat yang saya sebutkan ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk di dalam nota yang telah pun diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nota uh, PowerPoint seperti yang saya paparkan di skrin tuan-tuan dan puan-puan ini yang telah pun di PDF-kan. Kalau sesiapa yang masih lagi belum terima, nanti mohon memberikan maklumat insyaAllah kita akan berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Selepas habis tajuk tujuh syarat kalimah tahlil, insyaAllah kita akan masuk kepada tajuk yang baru iaitu zikir yang baru berkenaan dengan tasbih. Maknanya pada pagi ini kita sama-sama akan mempelajari tentang tujuh syarat kalimah tahlil kemudian kita akan belajar tajuk tentang tasbih. Semoga Allah lapangkan dada kita pada pagi ini, Allah mudahkan urusan pembelajaran kita pada hari ini, kita ikhlaskan niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah merahmati, semoga Allah memberikan keberkatan kepada kita. Kita lanjutkan dengan tujuh syarat kalimah tahlil. Mengapa ataupun bagaimana syarat kalimah tahlil ini dibincangkan kita telah sebut bahawasanya Wahab bin Munabih rahimahullah pernah ditanya Wahab bin Munabih ni dia adalah seorang dia adalah seorang tabi'in kalau tidak kalau tidak silap saya yang mana beliau ini pernah ditanya tentang kalimah tahlil iaitu kalimah la ilaha illallah tu kalimah tauhid itu yang mana beliau telah ditanya uh, dengan soalan dia ditanya tentang soalan bukankah kunci syurga itu adalah kalimah la ilaha illallah maksudnya ada orang bertanya kepada beliau bahawa kalau nak masuk syurga ini kuncinya adalah kalimah la ilaha illallah Maka apakah jawapan beliau? Uh, beliau memberikan jawapan. Dia kata bala, dia kata ya. Tetapi beliau melanjutkan. Dia kata namun tidak ada mana-mana kunci pun kecuali kunci yang digunakan untuk buka sesuatu itu mempunyai gigi-giginya. Maka sekiranya engkau membawa kunci yang mempunyai gigi gigi-giginya, nescaya pintu itu dapat dibuka. Daripada permisalan yang dilontarkan oleh Wahab bin Munabih rahimahullah ini, maka permisalan itu umpama ini. Okey, kita tengok gambar di depan ni. kita tengok gambar kunci kan? yang gigi-gigi ini, inilah dinamakan syarat-syaratnya. Kalau kita ada kunci yang besar ni, kalau kita ada kunci ini sekalipun, tetapi kalau gigi-giginya patah, maka bagaimana kita nak guna kunci tersebut? Ia diumpamakan walaupun kita ada kunci yang utama untuk buka pintu syurga kalimah La ilaha illallah tetapi syarat-syarat kalimah La ilaha illallah ini tidak dipenuhi bagaimana kita boleh masuk syurga jika hanya menyebut La ilaha illallah seolah-olah kita sebut tadi kita dah ada kunci tu. Tetapi syarat-syarat kalimah la ilallah tu tidak dipenuhi. Maka nescaya ucapan tadi sebenarnya tidak dapat membuka pintu syurga tersebut. Apa syarat-syarat tersebut? Baik, kita belajar syarat yang pertama. Semua sekali ada tujuh syarat. Tujuh syarat ni bukan syarat yang kita buat sendiri. Tetapi tujuh syarat ini ada di dalam Al-Quran dan ada di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya syarat-syarat ini adalah syarat yang Allah tetapkan dan juga disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, syarat pertama apa? Syarat pertama adalah kalimah la ilaha illallah itu kalau kita sebut Syarat pertama, kita mesti kena ada ilmu. Ada ala ilmu ini maknanya kita kena ada pengetahuan. Pengetahuan tentang apa? Kita kalau sebut la ilaha illallah, kita kena ada pengetahuan tentang makna kalimah la ilaha illallah itu apa. Kalau ditanya, Oh, sampai kena tahu makna ke? Kita kata iya. Bagaimana kita katakan iya? Okey, kita tengok terlebih dahulu dalil dia. Ha, ini dalilnya. Dalilnya kita boleh rujuk dalam surah Muhammad ayat nombor 19. Ayat 19 surah Muhammad ni kita akan jumpa perkataan la ilaha illallah. Tetapi sebelum ada perkataan la Ilaha Illallah Allah sebut apa terlebih dahulu Allah mengatakan Almubillah Himminal Falam Fa Cuba tak perkataan Falam Fa Falam ni maknanya Allah Taala kata maka ketahuilah ha, ketahuilah tu maksudnya apa maknanya Allah Taala kata kena tahu maknanya kena ada ilmu tentang apa? Annahu la ilaha illallah. Bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Kita ambil potongan ayat sampai sini. Maknanya ayat 19 surah Muhammad ini Allah Ta'ala perintah kepada Nabi Fa'lam. Fa Allah Ta'ala kata ketahuilah tentang kalimah la ilaha illallah. Maka berdasarkan ayat 19 ini keluarlah syarat pertama kalau nak kalimah la ilaha illallah itu yang kita duk zikir selalu itu beri manfaat boleh jadi kunci untuk buka pintu syurga syarat pertama ini mesti dipenuhi. Okey, kita tengok dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Nabi riwayat Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man mata. Sesiapa yang mati. Sesiapa yang meninggal. Wahuwa ya'lam. Dan dia mengetahui. Ha. Nabi kaitkan dengan kalau dia mati dan dia tahu. Tahu apa? Anawu la ilaha illallah dakhalal jannah. Dia tahu bahawa tidak ada ilah iaitu sembahan yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah maka dia masuk syurga. Jadi kalau kita baca hadis ni kita amati betul-betul perhatikan betul-betul hanya orang yang boleh masuk syurga orang yang dia tahu tentang apa? Apa itu la ilaha illallah. Okey dapat syarat-syaratnya? Okey apa yang kena tahu pada kalimah la ilaha illallah ini maka para ulama mengatakan sekurang-kurangnya orang yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah itu dia kena tahu sekurang-kurangnya dua rukun yang terkandung dalam kalimah la ilaha illallah itu rukun pertama apa dia kena tahu rukun apa pada perkataan suku kata La ilaha. Lepas tu dia kena tahu apa makna illallah. Kita telah sebut bahawasanya kalimah La ilaha illallah ini mengandungi dua rukun. Rukun yang pertama adalah rukun an-nafyu iaitu La ilaha. Dan rukun yang kedua adalah al-ithbat iaitu menetapkan. Sebab itu kita ajar dua rukun itu pada tajuk kalimah la ilaha illallah. Jadi kita kena baiki diri kita. Kita kena tambah baik kalau kita berzikir la ilaha illallah la ilaha illallah maka sekurang-kurangnya kita kena tahu pada kalimah la ilaha la ilaha illallah itu apa. Jadi cukup dua rukun tersebut. Kemudian kita pergi kepada syarat yang kedua. Syarat yang kedua, bagi sesiapa yang mengucapkan kalimah La ilaha illallah, maka perlu ada al-yaqin. Maksudnya apa? Dia kena meyakini. Bukan menya tu. Meyakini. Dia kena yakin. 100%. Dia kena yakin 100%. Dia kena yakin apa? Dia kena yakin bahawa kalimah La ilaha illallah itu memang maksudnya la ilaha illallah. Faham tak maksudnya? Maksudnya kalau kita sebut la ilaha illallah, mulut sebut la ilaha illallah, tapi dalam hati sanubari kita kita ada timbul keraguan, kita ada timbul syak. Betul ke Allah tu la ilaha illallah? Ha, kalau kita ada timbul syak dan ragu, maknanya kita tidak yakin Apabila kita tidak yakin Allah Ta'ala itu la ilah illallah, maka tidak ada faedah kalimah la ilah illallah dilontarkan yang diucapkan. Tak ada faedah tu maksudnya apa? Walaupun dia sebut la ilah illallah banyak kali pada mulutnya, tetapi pada sanubarinya dia tidak yakin kalimah itu, maka kalimah itu tidak boleh membantu untuknya masuk ke dalam syurga. Di mana kata perlu ada syarat yakin? Kita rujuk dalam suratul hujurat ayat nombor 15. Ha kita rujuk dalam suratul hujurat ayat nombor 15. Kalau tadi kita rujuk dalam surah apa? Kita sujud dalam surah Muhammad. Ini kita rujuk dalam surah al-hujurat ayat 15. Ni dalil dia. Dalam ayat ni kita akan jumpa perkataan yakin. Tapi yakin tu disebut lawan kepada yakin iaitu pada perkataan lam yartabu. Tolong gariskan ataupun tolong bulatkan kepada perkataan lam yartabu. Lam yartabu ni maksudnya tidak ragu-ragu. Tidak ragu-ragu lawannya adalah yakin kita baca ayat yang awal Allah Taala berfirman innamal mu'minuna sesungguhnya orang yang sebenar-benar beriman siapa dia sebenar-benar beriman allazina amanu billah iaitu orang yang dia percaya kepada Allah ha, percaya kepada Allah tu apa Salah satunya adalah Allah itu la ilaha illallah. Lepas tu dia beriman kepada siapa? Wa rasulihi dan kepada rasulnya itulah juga di antara makna kalimah syahadah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi Allah Taala kata orang yang sebenarnya beriman hanyalah orang yang percaya kepada Allah dan rasulnya kemudian mereka tu apa? Lam yartabu. Mereka tidak ragu-ragu. Maknanya kalau ada ragu-ragu tentang kalimah la ilaha illallah ataupun dia ragu-ragu tentang ia ke Muhammad itu adalah pesuruh Allah maka ia terkeluar daripada ciri orang-orang yang benar beriman. Kita lihat dalam hadis riwayat Muslim kita kukuhkan syarat yang kata uh, yang kata perlu ada syarat yakin tadi uh, adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa Nabi kata okey Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda asyhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullah Okey, Nabi melafazkan kalimah syahadah Termasuk ada kalimah la ilallah dengan nabi itu adalah pesuruh Allah. Lepas tu nabi sebut di hujungnya. Nabi kata la yalqallaha bihi ma'abdun. Okay, tidaklah seseorang yang jumpa Allah nanti, yang bertemu dengan Allah nanti, gayrasyakin dalam keadaan dia tidak syak ataupun dia tidak ragu-ragu terhadap keduanya fihima ni keduanya tu apa kalimah la ilaha illallah dia tidak ragu-ragu kalimah wa anna muhammad rasulullah pun dia tidak ragu-ragu nabi kata apa illa dakhala al jannah melainkan dia masuk syurga maka berdasarkan hadis ini nak masuk syurga perlu apa perlu ada keyakinan tentang dua kalimah ini seperti mana yang telah pun kita sebutkan Maka inilah syarat kedua yang kita semua kena penuhi. Sebab tu kena belajar. Kita kena tambah baik diri kita dalam kita beribadat. Kita tak nak hanya sebut la ilaha illallah sampai geleng-geleng kepala kita. Sampai kita tak sedar diri pun orang sebut la ilallah ni. Tapi dia ada perasaan tidak yakin. Maka kalau dia sebut banyak kali macam mana pun la ilallah tetapi dia tidak memenuhi syarat meyakini kalimah itu maka kalimah yang diucapkan itu tidak memberikan manfaat kepadanya untuk masuk ke dalam syurga kerana nabi mensyaratkan dalam hadis ini mesti ada keyakinan begitu juga Allah sebut dalam surah al-hujurat kita pergi kepada syarat yang berikutnya syarat yang berikutnya yang ketiga mesti ada ikhlas Ikhlas di sini lawan kepada syirik. Ha, ikhlas dekat sini tulis. Ya. Al-ikhlas di sini maksudnya kita tidak syirikkan Allah lah. Kalau yakin lawannya tidak syak. Lawannya syak. Kalau ikhlas lawannya adalah syirik. Okay. Maksudnya ketiga ni adalah kalau ada orang Zikir dia asyik la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tetapi ada perbuatannya mensyirikkan Allah. Maka kalimah yang diucapkan tadi itu tidak bagi faedah apa-apa pada dia. Sebab apa? Mulutnya cakap la ilaha illallah. Tapi perbuatannya itu mensyirikkan Allah. Dia ucap la ilaha illallah tetapi dia masih percaya kepada perkara-perkara khurafat. Dia masih lagi percaya kepada perbuatan sial. Dia masih lagi membomu-bomu. Dia masih lagi ah sekian-sekian. Masih lagi lalu di bawah pokok-pokok, dia percaya ada dewa pokok, pendugu pokok, tok, nenek, cucu nak lalu tu. Itu perbuatan syirik. Dia percaya, dia percaya tentang laut itu ada dewa-dewa. Itulah dia panggil tidak ikhlas. Dia syirikkan Allah. Walau dia sebut banyak mana sekalipun. Kalau dia mati sebutlah ilah Allah sekalipun. Tetapi perbuatan sebenarnya ia dia melakukan kesyirikan pada Allah. Maka tidak manfaat kalimah tersebut. Kita dapati betapa besarnya maklumat syarat-syarat ini kepada kita. Jadi dalilnya mana? Kata kena ikhlas. Pertama kita rujuk surah Al-Bayinah ayat lima. Allah Ta'ala mengatakan وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُدِي Tulisan yang berwarna merah inilah syarat dia. Allah Ta'ala kata apa? مُخْلِصِينَ لَهُدِي Mengikhlaskan ketaatan kepadanya. Kalau kita baca ayat nombor dua, ayat pertama Tuhan kata padahal mereka tidak disuruh supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ketaatan kepadanya. Maksudnya Allah Ta'ala bagi tahu mereka ini dip hanya diperintahkan kepada Allah beribadat ikhlaskan. Ikhlas ni maksudnya apa? Lawan kepada syirik. Baik. Kita tengok syarat yang keempat. Okay. Syarat yang keempat adalah as-sidqu iaitu membenarkan. Membenarkan ni maksud dia mulutnya sebut la ilaha illallah tetapi perbuatannya tingkah lakunya kehidupannya mesti selari dengan apa yang diucapkan. Itu dipanggil membenarkan. Ha, orang yang benar ni adalah orang yang dia kata, dia kotakan. Ha, begitu juga orang yang mengucap la ilaha illallah, bukan sekadar mulut je lafaz la ilaha illallah, tetapi tindakan dia, anggota tubuh badannya, mesti selari dengan kalimah la ilaha illallah. Ha, dia ada kaitan dengan ketiga tadi juga. Mulut sebut la ilaha illallah, tetapi perbuatannya masih lagi ada Tuhan yang lain yang dia percaya. Dia masih percaya ada makhluk lain yang boleh berikan dia mudarat. Ha, contoh dia percaya kepada ada jin-jin ni ha, yang akan bagi mudarat kepada dia. Jadi dia minta lindung kepada jin tu. Tolong saya wahai jin, jangan kacau saya sekian-sekian. Dia percaya ada kuasa lain. Maka dia tidak memenuhi syarat yang keempat ini. Kerana syarat keempat ni dia mesti membenarkan. Membenarkan tu maksudnya apa? Gerak geri dia, perbuatan dia mesti selari dengan apa yang diucapkan. Apa dalil rujukan dia? Allah sebut dalam suratul Al-Ankabut ayat nombor tiga. Saya dah tulis, saya letakkan warna merah kat situ. Tentang boleh bulat ataupun gariskan. Allah Ta'ala mengatakan apa? فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا wala ini Allah Taala cerita tentang Allah beri ujian maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang sebenar-benarnya Sodaku ni maknanya orang yang dia membenarkan imannya dan juga Allah ingin mengetahui siapakah orang yang berdusta okey kita tengok dalil hadis nabi ha, hadis nabi ni riwayat bukhari muslim nabi sebut apa Nabi SAW bersabda Ma min ahadin Tidaklah seseorang Yang mengucapkan Yashhadu La ilaha illallah Wa anna Muhammad rasulullah Tidaklah ada mana-mana Yang mengucapkan Dua kalimah syahadah okay. Syarat dia apa? Sidqan Min qalbihi Dengan benar dari lubuk hatinya ha dengan benar dari lubuk hatinya illa harrama Allahu 'ala an-nar melainkan Allah mengharamkannya daripada api neraka maknanya hadis ini menunjukkan apa ada perbuatan benar benar ni mestilah hati memang tak dapat lari hati ada orang dia sebut la ilallah dekat mulut tapi hatinya tak sama seperti mulut. Ha. Ramai orang macam tu. Dia cakap lain tapi hatinya lain. Ha, itu dia panggil orang yang tak benar. Maka orang yang benar ni bukan sekadar dia kata la ilallah pada mulutnya tapi pada hatinya dia memang tahu. Dia memang membenarkan apa yang diucapkan begitu juga dengan gerak-geri perbuatan dia benar selari dengan apa yang dia ucapkan. Itulah syarat yang keempat. Mudah je kita belajar. Kita pergi kepada yang kelima. Syarat yang kelima mesti ada al-mahabbah. Mahabbah, Mahabbah ni apa? Mencintai. Kalimah yang dia sebut tu. Ada orang, dia sebut depan-depan orang, oh orang kata dia, oh, dia ni baguslah sebut la ilallah. Tapi dalam hati dia, dia tak suka dengan kalimah la ilallah tu. Ha, ada. Kan? Jadi, dia tidak ada syarat al-mahabbah. Jadi, dia kena ada perasaan mencintai. Cinta apa? Cinta pada Allah Ta'ala tu la ilaha illallah. Cinta pada Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Cinta ha, kepada Allah. Adalah kepada Allah, kepada Rasul. Apa dalilnya? Okay, kita tengok dalil dalam suratul Al-Ankabut. Ha, dalam ni bukan surah al-ankabut ni Saya baiki ini dalam surah at-taubah kalau tak silap saya surah at-taubah sekejap seminit tayyotun baiki ni surah taubah ni ayat nombor 29 sekejap saya buka surah nombor 9 ayat nombor 24 saya ter paste tu maklumat tu saya eh saya rujuk dalam mushaf ya yeah. Jawapannya adalah ayat surah Taubah tu Saya minta tuan-tuan baiki Bukan surah Al-Ankabut ni Ini adalah surah Taubah Ayatnya betul tapi nombor surahnya salah Surah Taubah surah ke-9 ayat 24 So kalau kita baca ayat 24 ni Surah tu Taubah kita akan jumpa Mencintai Allah dan Rasul daripada segala galanya ha, Kalau kita baca ayat ni Allah Ta'ala kata, jika bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, isteri kamu atau suami-suami kamu, kaum keluarga kamu, harta benda kamu yang kamu usahakan, bisnes kamu yang kamu bimbang akan merosot, rumah-rumah tempat kamu tinggal, kamu lebih suka daripada Allah dan Rasulnya, Allah mengatakan, tunggulah nanti kamu akan dapat azab. Ayat ni, Allah Ta'ala cerita surah taubah kan ada kaitan dengan perang. Jadi Allah Ta'ala beritahu, kalau korang sanggup dahulukan Allah, kamu lebih cinta Allah dan Rasul, maka kamu tunggulah keputusannya dari Allah. Maknanya ayat ni kita kena fikir dia sebaliknya. Maknanya ayat ni menggesa kepada kita, dahulukan Allah dan Rasulnya terlebih dahulu. Maknanya cinta. Kita takkan dahulukan Allah dan Rasul kalau tidak ada cinta. Begitu juga dalam hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Tidak dikatakan dia benar-benar beriman sehinggalah aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih dikasihi olehnya daripada harta dan seluruh manusia. Maknanya lebih dikasihi ini ada kaitan dengan mahabbah sebab sebab dalam kalimah syahadah kan ada kaitan dengan rasul. Betul? jadi daripada dalil surah taubah ayat 24 dengan hadis ruwayat Bukhari ini maka syarat yang kelima tadi kita perlu ada cinta kita kepada kalimah tersebut. Kita pergi kepada yang keenam. tinggal lagi dua saja syarat. Yang keenam syaratnya adalah al-inqiyadu kita mesti tunduk dan kita mesti patuh. Tunduk dan patuh ni merujuk kepada apa? Okey. Ada orang dia sebut la ilaha illallah tetapi apa yang Allah suruh dia enggan nak buat apa yang Allah larang dia suka-suka hati je dia buat. Ha, faham tak? Ada hukum-hukum Allah dia pertikaikan. Dia tak suka dengan Islam, dia meremehkan Islam. Dia rasa dia rasa Islam menyusahkan dia. Ha, orang yang ada perbuatan macam tu, perasaan seperti itu kalimah la ilaha illallah dia ucaplah banyak mana sekalipun tidak boleh memasukkan ia ke dalam syurga sebab apa sebab dia tidak ada perasaan dia tidak ada syarat al-inqiyadu al-inqiyadu tu maksudnya tunduk dan patuh tunduk dan patuh tu kepada apa tunduk dan patuh kepada segala perintah Allah segala larangan Allah segala hukum-hukum Allah syariat Allah tapi kalau dia lawan dia rasa menyampah Ha, dia tidak ada syarat tunduk dan patuh. Mana syarat tunduk dan patuh ni? Ada Allah nyatakan dalam suratul Al-Ankabut. Yang ini pun saya tertulis nombor surah ni salah. Okey. Nombor surah tu salah. Tak kita tengok ayat sekejap. Kalau tiga persatu dia adalah surah Luqman. Ha, kejap ya. Saya banyak nota kadang-kadang saya buat sambil-sambil tak sempat nak semak. Okey, sekejap saya semakkan ayat dia sekejap. Ayat nombor 22. Okey. Ayat dia betul, tolong betulkan. Ayat dia betul 22. Nombor surah tu betul 31, tapi nama surah tu salah. Saya betulkan sekarang. Saya betulkan sekarang, saya minta izin ya, sekejap je saya betulkan. Surah Surah Luqman ya, saya. Ah, ya, yeah, ya, yeah. sepatutnya Surah Luqman. Sekejap saya betulkan. Tolong betulkan ya. Ha. Sebab tu kalau tuan-tuan baca dulu mungkin tuan-tuan boleh tegur saya kalau saya tersalah. Sekejap ya. Saya betulkan sekejap surah Luqman. Sebab surah tu betul. Okey, okay. Okey, nampak dah ya? surah Luq, Lok, surah Luqman. Ha, surah Luqman ni ayat 22 kita boleh jumpa ayat yang kata tunduk dan patuh tadi. Allah Taala kata وَمَنْ يُسْلِمْ وَجَأَهُ إِلَى اللَّهِ okay, bulatkan pada perkataan Yuslim wajahu Allah Ta'ala kata Sesiapa yang Yuslim wajahu Maksudnya Dia menyerahkan wajahnya Maksudnya Dia menyerahkan diri Sepenuhnya Kepada Allah Ha, menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah itulah maksudnya dia tunduk dan dia patuh maksudnya syarat yang kita syarat yang keenam ni dia memberi erti kepada kita maksudnya kalau ada ada mana-mana perintah Allah kita kata ya Allah baiklah ya Allah engkau perintahkan aku buat apa aku akan ikut aku tunduk aku terima ya Allah Allah kata jangan, jangan buat, jangan buat. Baiklah ya Allah, baiklah ya Allah. Aku tunduk dan patuh padamu ya Allah. Kan? Lepas tu Allah syariatkan. Allah Ta'ala kata kau sebagai seorang Islam kau kena buat begini. Baiklah ya Allah, saya tunduk dan patuh. Sebab tu kena kena ambil cakna tentang maklumat ini. Kita tak nak, kita yang tak belajar, kita gunakan zikir la ilallah, la ilallah. Tetapi di akhirat nanti, kita bimbang kita tak layak masuk syurga. Kenapa tak layak masuk syurga? Kerana ketika kita mengucapkan kalimah la ilallah tadi, walaupun mulut kita ucap, tetapi dalam jiwa kita, perasaan kita, tindakan kita, kita ada perbuatan yang tidak tunduk dan patuh pada Allah. Ha, maka kita kena usaha untuk tunduk, untuk pasrah terima apa saja yang datangnya dari Allah, apa saja yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita pergi kepada dalil hadis pula. Dalam hadis riwayat Al-Baghawi dalam syarat sunnah, Nabi SAW bersabda, Tidak beriman salah seorang daripada kamu sehinggalah hawa nafsu dia ikut apa yang aku bawa. Maknanya, kalau Nabi ajar, hawa nafsunya tak selari apa yang Nabi ajar, Maka dia ikut hawa nafsunya, maknanya hawa nafsunya tidak tunduk dan patuh kepada apa yang Nabi ajar. Tapi Nabi kata dia akan dikatakan benar-benar beriman kalau hawa nafsu dia, dia paksa untuk ikut apa Nabi bawa. Itulah orang sebenar-benarnya beriman. Okay, itu yang ke enam. Tinggal satu saja lagi. Sikit saja lagi. ya, InsyaAllah. Dan yang ketujuh adalah Al-Qabul. Al-Qabul ni maksudnya adalah menerima. Menerima apa? Menerima tentang uh, konsep rukun-rukun yang ada pada La ilaha illallah tu. Uh, menerima. Uh, menerima. Menerima ni lawan dia kepada menolak lah. Maksudnya, maksudnya uh, menerima ni dia dia menerima Uh, kalimah la ilallah tadi maksudnya dekat situ ada menafikan dekat situ ada rukun ada mengisbatkan uh, apa tak menerima qabul uh, maksudnya dia uh, dia menerima uh, dia menerima oh Muhammad ini memang pesuruh Allah Kenapa tak beri nabi lain uh, dia macam tu dia bukan menolak uh, kalau kalau yang yakin tadi beza kalau yakin tadi ya ke Muhammad ni adalah pesuruh Allah ke dia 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 mengaku ha, contoh macam tu Ha, tapi kalau menerima ni, dia tidak tolak. Oh memang benar Muhammad ni lah. Ha, dalam ramai-ramai orang Arab, ha, orang Arab, orang Arab di Mekah ketika itu, oh Nabi lah yang Allah pilih dia jadi Rasul. dia menerima pemilihan Nabi itu sebagai Rasul. Dia menerima Allah Ta'ala itu, illallah, tidak ada Tuhan lain. Ayat itu dia panggil Al-Qabul. Okey, dalil dia apa? Dalil dia, kita rujuk surah Tussafat, ayat 35 dan 36, Allah Ta'ala mencerita tentang ada orang yang menolak. Orang menolak ni Allah gunakan istilah dia sombong. Ha, Allah Ta'ala kata, Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Allah Ta'ala kata sesungguhnya mereka ni dulu, apabila mereka dikatakan, La ilaha illallah, mereka bersikap sombong maknanya orang-orang Arab dulu mereka faham tau kalimah la ilallah ni. Maknanya kalimah Allah ni yang menunjukkan bahawa Tuhan tu satu saja. Ah ha, bukan patung-patung ni Tuhan tak. Jadi ketika mana disampaikan kepada mereka la ilaha illallah, mereka menolak. Ha, mereka bersikap sombong. Bersikap sombong tu maksudnya mereka tak terima Tuhan tu mesti satu. Ha, lepas tu mereka cakap apa? mereka kata wayaquluna inna latariku ali hatina la syair majnun dah mereka menolak tentang tuhan itu misi satu mereka kata patut ke kita nak tinggalkan sembahan-sembahan yang kami sembah semata-mata nak dengar cakap orang yang gila orang yang penyair dan gila ni ha mereka tuduh Nabi Muhammad maksudnya Maksud dia kat sini kita belajar apa? Mereka tidak ada perasaan qabul. Qabul tu macam kita kata ijab qabul kan? Qabul tu terimalah. Ah, ha, dia terima. Dia terima Tuhan tu mesti satu saja yang tunggal. Tak ada Tuhan lain. Tapi kalau dia tolak, dia tidak ada qabul tadi. Ataupun dia menolak dari sudut kerasulan. Ha, kan dia tolak. Ah, Muhammad ni bukan rasul ni. Dia tolak. Ha, maka kalau dia tolak, dia tidak ada qabul tadi. Inilah ayat 35 dan 36 yang menunjukkan adanya syarat yang ke yang ketujuh tadi tu. Ustaz, baik. Ya. Ustaz, yeah. ustaz yeah. tulis kat situ surah 47. Ah, ha, surah Kalau Muhammad Asaf, eh. Ah, uh -uh, As-Saff. Ha, ah, As-Saff 37. Betul, betul. Ya. Ya, ya, ya. Okey, okey. Okey. Ah, 47 tu dia surah Muhammad. Sepatutnya dia adalah surah nombor 37. Okey, saya baiki 37. sekarang insya-Allah. Okey, okey. Okey, tak apa. Itulah kelemahan ya. Eh minta minta maaf ya tuan-tuan puan saya baki dekat nama surah nombor surah kan okey 37 okey betul terima kasih ya pada Kak Mazida terima kasih dapat ya dapat tuan puan siapa yang menyaksikan di FB Academy Tadabbur Malaysia siapa yang tengok ulangan sebagainya tolong alert ya dengan perubahan-perubahan yang ralat-ralat tadi tu saya minta maaf daripada, daripada pihak saya ya sebab tidak ada kita, kita kami tidak ada penyemak yang kedua. Uh, sebab nota banyak untuk disiapkan jadi adakalanya saya memang terlepas pandang. Uh, tak jadi member, tak eh? apa. Tak apa, okay uh -huh. ini pun kami dah happy usah punya nota banyak dah kami uh, terima. tak apa. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Okey, dapat tujuh syarat tadi tuan puan jelas ya? Uh, berbeza berbezakan yang mana kita kalau kita belajar ni uh, kita belajar ni kita dapat meningkatkan lagi apa penghayatan kita yang paling penting kita memenuhi syarat kalimah la ilallah. Kita tak nak kita hanya sebut la ilallah la ilallah tapi kita melanggar ketujuh-tujuh syarat ini. Maka kita kena usaha memenuhi tujuh-tujuh syarat ini supaya kalimah la ilallah ini memang benar-benar boleh digunakan sebagai kunci untuk kita masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Okey kita nak pergi kepada nota yang berikutnya tapi sebelum tu saya nak tengok ada tak yang yang bertanya ni sekejap. Okay, ada tanya tak? Okay, terima kasih yang bagi teguran. Okay. Ustaz ada ya, yeah, ya. Yeah. Ustaz Kaanes ya? Yeah? Ya, yeah, yeah, Kaanes. Okey. Ustaz sebagai contoh ya, yeah, mm -hmm. um bagaimana jika seorang mengucap kalimah untuk memenuhi syarat nikah seorang mu'alaf Sebelum betul-betul menjiwai syarat-syarat kalimah Yang Ustaz uh, huraikan Iaitu yang tujuh-tujuh tu mm -hmm. Maksudnya? Jadi kadang-kadang um, The acceptance of being a Muslim Hanya mengucap ha -ha. kalimah okay. Tapi tidak menjiwai lagi syarat-syarat kita berkalimah itu. Okey. Kalau macam yang mu'alaf, ya Allah mengukur kepada tahap kemampuan dia. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Lepas tu Allah Taala kata fattaqullaha mastata'tum. Maknanya dengan kadar mu'alaf tadi mungkin dia tak tahu tu syarat ni. Okey, takkan kita kita tidaklah memberatkan dia. Ha, kau nak masuk Islam, sebutkan tujuh syarat kalimah syahadah. Ha, mungkin dia tak tahu. Yang paling penting, dia dia tidak ada orang yang paksa dia untuk dia masuk Islam. Kerana agama ni dia berdiri atas la ikrah din Tidak ada paksaan. Okey. Ha, lepas tu, dia dia kena tahu paling-paling paling utama dia kena mengetahui uh, tentang apa itu la Allah, apa itu wa'ana muhammad dan rasulullah lah. Ha, dia, dia maksudnya sekurang jadi kena tahu la ilallah itu dan wa asyhadu anna Muhammad dan Rasulullah. Tapi untuk syarat-syarat ni kita janganlah kita bebankan uh, terlebih awal kerana dia baru masuk Islam. Okey, jadi Allah Taala akan mengukur mengikut tahap kemampuan. Kita ni yang lahir dah memang seorang Islam, <tuh -tuh> lepas tu kan ada ruang belajar lagi, kita ni ha, kena sedikit-sedikit lah. Tapi kalau ada syarat-syarat yang tujuh ni kita belum penuhi, maka kita apa kita kita usaha lagi untuk kita baiki. Sebab Allah Ta'ala akan memaafkan kita apa yang kita tidak tahu. Macam doa kita baca dua ayat terakhir dalam surah, dalam surah Tul Baqarah. Itulah kan kita baca kepada Allah supaya Allah Ta'ala la tu'akhidhna innasina au akhtadna. Okay? Tapi kita kena belajar. Kita kena bela belajar. Kerana Allah maha mengetahui. Kita mampu tak belajar. Ha, maka dengan ruang-ruang yang ada ni, moga-moga kita dapat baiki syarat-syarat kalimah syahadah tadi supaya betul-betul kita dapat gunakan kalimah syahadah ini untuk membawa kita masukkan dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Okey. Macam kita pun yang kita salat dalam tahiyat kita, Dua kali, tahiyat awal, tahiyat akhir Kita berkalimah Kita okay. sendiri cakap tu secara lalai kan? Yeah, kita izan, tidak. menjiwai kan? yeah, kita cuma, cuma dalam solat Cuma dalam solat kan Dia bukanlah rukun Khusyuk tu jadi rukun Kalaulah rukun, solat tu rukunnya khusyuk Dengan saya-saya, semua orang pun Boleh jadi sebayangnya tak sah Ha, tetapi khusyuk perlu diusahakan kerana khusyuk ni maksudnya uh, dia ada penghayatan. Sama ada pada zikirnya, sama ada pada gerakan tubuh badannya. Dia fokus, dia menghadap Allah. Ha, kerana khusyuk ni kita kena usahakan kerana ia merupakan ciri-ciri orang benar-benar beriman seperti mana dalam surah Muminun. Allah Taala kata qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashiyun orang yang khusyuk di dalam salat insyaallah tapi kita kena belajarlah tu apa makna attahiyatu apa makna al mubarakatu salawat tu itu kita memang kena belajar supaya apa yang kita zikirkan ucapan kita dalam solat itu kita kita faham insyaallah ya yeah, terima kasih ustaz sama-sama Okey, kita teruskan kepada nota tasbih. Saya minta buka nota tasbih. Kita dah selesai kalimah tahlil. Okey, ini bermakna alhamdulillah dengan segala rahmat dari Allah, kita telah selesai satu kalimah daripada empat kalimah agung. Sebelum ni kan kita cerita secara umum empat kalimah subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar maka kita telah selesai kalimah tahlil maka kita masuk kepada yang kedua adalah kalimah tasbih okey kalimah tasbih okey ha, nampak tak bunyi bih ha, kalimah tasbih baik dalam bab kalimah tasbih ni apa yang kita akan belajar maksudnya hasil daripada kita menghadiri kelas online pada pagi ni apa yang kita dapat belajar dekat kalimah tasbih ni? Okey, yang pertama sekali kita akan dapat belajar tentang apakah makna tasbih. Ha, kita akan belajar kat situ dulu yang pertama. Yang kedua, insya-Allah, kita akan dapat belajar tentang apakah lafaz tasbih yang boleh kita ucapkan. Boleh jadi sebagai wirid harian kita sebagai zikir kita. Maknanya adakah kalimah tasbih itu hanya pada kalimah subhanallah ataupun ada lagi yang lain. InsyaAllah kita akan belajar itu pada bab yang kedua. Dan bab yang ketiga kita akan belajar tentang apakah kelebihan-kelebihan yang ada pada kalimah tasbih. Itulah tiga bab yang kita akan belajar pada pagi ini pada kalimah tasbih. Semoga tuan-tuan yang menyaksikan, yang mengikuti Zoom ini ataupun lihat di FB jelas tentang hala tuju pengisian kita tentang kalimah tasbih. Baik, kita pergi kepada pengertian tasbih. Dalam nota, saya tidak nyatakan kerana saya minta tuan-tuan dan perempuan tulis, catat mudah saja apa tu kalimah tasbih okey kalimah tasbih okey dia adalah ucapan berbentuk pujian okey tulis dulu tasbih dia di bawah dia di bawah tajuk pujian kepada Allah dia sama macam alhamdulillah alhamdulillah itu pujian juga tasbih pun pujian juga cuma beza di mana okey ucapan tasbih kita memuji Allah dari sudut menafikan ha, tulis kat situ tasbih dia memuji Allah dari sudut menafikan Allah ha, menafikan Allah tulis dulu menafikan Allah menafikan Allah tentang apa? Menafikan Allah dari sudut apa? Okey. Kalimah tasbih adalah kalimah yang kita memuji Allah, tapi memuji Allah ini dari sudut kita menafikan Allah dari pada memiliki sebarang sifat lemah menafikan Allah daripada memiliki sebarang sifat kekurangan menafikan Allah daripada memiliki sifat-sifat yang tidak layak disandang oleh Allah tiga perkara tu okey pertama pertama kita nak menafikan Allah ni daripada mempunyai mana-mana sifat kurang. Menafikan Allah daripada mana sifat-sifat lemah. Menafikan Allah daripada mana-mana sifat yang tak layak bagi Allah. Sebab itu munculnya kalimah Maha Suci Allah. Suci itu apa? Ha, kita kan, bahasa kita kalau sebut suci ni macam bersih. Ha, kan? Maksudnya Allah Ta'ala dia, dia maha bersih. Dia maha suci. Daripada segala sifat-sifat makhluk, daripada segala sifat-sifat lemah, daripada segala sifat-sifat kurang, daripada segala sifat-sifat yang tak layak Allah Taala sandang. Contohnya apa? Contoh apa sifat yang Allah tak layak sandang? Ha, seperti mana kalau ada mengatakan Allah Taala tu mempunyai anak, kita kata Subhanallah. Ha, apa Subhanallah tu? Kenapa kita kata Subhanallah? Kerana kita nak kata Allah Ta'ala ini dia tidak mempunyai anak. Kita menafikan. Apabila kita menafikan secara tidak langsung, kita telah mengagungkan Allah. Kita telah memuji Allah sebenarnya. Okay. Jadi sifat tasbih ni, tasbih ni kita memuji Allah. Tapi memuji Allah tu dari sudut menafikan Allah daripada segala sifat-sifat yang lemah, sifat-sifat yang kurang, sifat-sifat tak layak disandar baginya. Itulah kalimat tasbih. Okey, jelas? Jadi apabila kita sebut subhanallah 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 maha suci Allah dari sifat lemah maha suci Allah dari sifat kurang maha suci Allah dari sifat-sifat yang tak layak disandang kepada Allah itulah maha suci Allah berbeza kita sebut Subhanallah, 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 subhanallah. Lidah sebut. Tapi hati kita ke mana? Pemikiran kita ke mana? Tapi lepas ni kalau kita sebut Subhanallah, maha suci Allah dari sifat lemah. Kita dah dapat lah. Maha suci Allah dari sifat kurang. Maha suci Allah dari sifat yang sekian-sekian. Itulah dipanggil Subhanallah untuk pengertian yang ringkas sebegitu. Okey, jelas. Habislah tentang pengertian. Kita masuk bab nombor dua. Bab yang kedua adalah apakah ucapan tasbih yang kita boleh amalkan. Okey, yang paling pendek sekali Subhanallah. Inilah yang kita nak tunjukkan ucapan tasbih Subhanallah. Ini paling pendek sekali. Subhanallah. Okey, mari kita belajar ucapan Subhanallah. Apakah ucapan itu dan apakah kelebihan itu. Kita masuk sekali dengan kelebihan. Maknanya yang pertama, kalau kita nak bertasbih, cukup dengan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Okey. Hadis pertama, hadis riwayat Muslim. Okey, dekat hadis ni uh, ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut nama sahabat. Namanya adalah Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas ni dia cerita pada kita dia kata kami pernah duduk dekat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam lalu waktu sa'ad bin waqqa dengan kawan-kawan dia yang lain duduk dekat nabi nabi pun bersabda nabi kata siapa di kalangan kamu ni yang dia boleh dapat seribu kebaikan setiap hari ha nabi kata Apakah salah seorang dari kamu tidak mampu dapat seribu kebaikan setiap hari? Maknanya Nabi bertanya kepada para sahabat. Siapa di kalangan kamu yang mampu dapat seribu kebaikan? Setiap hari seribu kebaikan. Maka ada di kalangan para sahabat ni dia tanya dekat Nabi. Dia tanya. Kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin? Dia tanya. Macam mana cara kami nak dapat seribu kebaikan. Macam mana salah seorang daripada kami ni boleh dapat seribu kebaikan yang Rasulullah? Dia tanya. Lepas tu apa jawab Nabi SAW? Nabi kata, Yusabihu mi'ata tasbihatan. Tasbihatin. Nabi kata, kamu bertasbihlah seratus kali. Maka kamu akan dapat seribu kebaikan. Atau kamu akan dihapuskan dari Allah seribu kesalahan. Ha, dia dapat salah satu. Allah Ta'ala bagi pahala seribu kebaik seribu atau Allah Ta'ala hapuskan dosa seribu. Dua-dua tu adalah kebaikan. Syaratnya kena baca berapa tasbih? Seratus kali. Seratus dapat seribu. Dekat sini Nabi tak sebut ucapan apa. Tapi kalau sebut tasbih, secara umum kita boleh faham maksudnya Subhanallah, Subhanallah. Maknanya kalau kita ucap Subhanallah seratus kali, kita akan dapat seribu kebaikan atau dihapuskan dengan seribu kesalahan. Tapi Nabi ajar apa? Nabi ajar apa dia tinggi seratus. Tapi kalau lebih tak apa. Okay, faham dekat sini? Jelas ya? Okay. Kita pergi yang kedua. Okey, yang pertama tadi ucapan Subhanallah saja, bukan kena seratus, sekurang-kurangnya sekali lah. Tapi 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 yang tadi itu Nabi Galak supaya banyak dapat kebaikan, Nabi anjurkan baca seratus Subhanallah dapat seribu kebaikan atau seribu kesalahan dihapuskan oleh Allah. Rahmatnya Allah kan? Allah Taala bagi. Allah Ta'ala nak bagi Kita buat pahala Senangnya Subhanallah nak ucap Sambil berdiri Boleh Sambil berjalan Boleh Sambil berbaring Boleh Sambil memasak Boleh Okey kita pergi yang kedua Lafaz tasbih yang kedua Kita tersebut sekali dengan kelebihan ha, Dekat yang kedua ni Yang kedua ni Dia ada tambah Bukan subhanallah je Dia ada pertambahan maklumat Iaitu tasbih bersama memuji Allah. Okey, tasbih dengan memuji Allah. Okey, macam mana tu? Mari kita belajar. Okey. Hadis yang pertama riwayat Muslim, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita terus pergi kepada maksud hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, "Maukah aku bagi tahu kepada kamu al kalam iaitu kalimah yang dicintai oleh Allah yang paling dicintai oleh Allah okey dia ada jawapan dia ha, lepas tu nabi jawab nabi kata sesungguhnya kalimah yang paling dicintai oleh Allah ialah kamu mengucapkan subhanallah ha, tapi dia ada hujung lagi wa bihamdihi ha kalau yang tadi tu cukup dengan subhanallah subhanallah 100 kali selesai dah tapi kali yang ni ya ini pula nabi ajarkan kepada kita bukan subhanallah saja tapi ada tambah satu lagi perkataan wa bihamdihi ha subhanallah ni maha suci Allah wa bihamdihi ni apa dengan dan dengan memujinya. kena tambah sikit perkataan dan dengan memujinya. Ha, dia beza sikit. Kalau yang tadi tu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau yang ni, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ha, tapi kena faham wa bihamdi tu. Wa bihamdi tu maksudnya wa tu, wa tu maksudnya dan, Bihamdihi dengan memujinya Maknanya dia bukan sekadar tasbih Tapi dia iringi dengan memujinya ha. Jelas ya? Ha, itu kelebihan dia Maknanya kalimah yang dicintai oleh Allah Adalah kalimah yang dia bertasbih Tetapi dalam tasbih dia tadi itu Diselitkan juga dengan memuji Allah Wabihamdihi okay, Dapat lafaz yang kedua Okey, kita lihat lagi hadis lain. Hadis riwayat Tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qala sesiapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdi ghurisat lahu nakhlatun fil jannah maka akan ditanam untuknya sebuah pohon kurma di dalam syurga sekali ucapan. Tanam satu pohon kurma dalam syurga. Bayangkan kalau setiap hari ucap seratus kali. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi. Banyak tak kelebihan? Sebab itu, tajuk ni kita letak bawah tajuk Fadha'il Amal. Kelebihan-kelebihan beramal. Okey, selesai. Sebab tugas kita, kerja kita adalah kita nak amal je sekarang. Tapi nak buat satu amalan, kena belajar dulu. Kena tahu dulu. Okey. Dapat? Kita lanjutkan lagi dengan hadis yang lain. Hadis yang lain ni riwayat Muslim. Okey. Sabda Nabi SAW. Nabi sabda apa? Nabi kata, yang bermaksud, sesiapa yang bertasbih, Ha, sesiapa yang berkata. Ha, maknanya dalam hadis pasal tasbih. Ketika waktu pagi, ketika waktu petang. Okey, dia dipanggil zikir pagi, zikir petang. Okey, dia ucap apa? Subhanallah <gaduh> wa bihamdi. Maha suci Allah dengan memuji dan dengan memujinya. Okey, nampak tak susah hitam ni? Subhanallah wa bihamdi. Berapa kali? Sebanyak seratus kali. Okay. Maknanya setiap pagi dan setiap petang sebanyak seratus kali apa yang Allah perintahkan kepadanya. Apa dia dapat? Apa kelebihan dia? Nabi kata, tidak ada seorang pun yang dia datang nanti hari kiamat. Maksudnya dia pergi dekat hari kiamat tu nanti, dia akan bawa amal yang lebih utama daripadanya. Maksudnya Nabi kata orang yang setiap pagi petang Subhanallah wa bihamdi 100 kali ini Nanti dekat hari akhirat dia akan bawa amal yang sangat baik Maksudnya Nabi kata Tidak ada seseorang yang datang pada hari kiamat Dengan membawa amal yang lebih baik daripadanya Melainkan seseorang yang dia ucapkan sama seperti ucapan ini Ataupun dia baca lebih lagi daripada ucapan ini Maksudnya kata Nabi, kalau dia dah buat amal-amal-amal yang lain, lepas tu pula dia buat amalan ini, maka dia akan membawa kepada Allah nanti dengan amal yang sangat baik. Ha, oh, ini amal yang sangat baik. Bekalan kita nak jumpa Allah di antara bekalan yang sangat baik kita bawa dengan Allah. Tapi syaratnya Nabi kata apa? Seratus kali pagi dan petang. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. bihamdi. Secara tak langsung, bukan dia dapat ni saja. Dia dapatlah yang ni. Pohon kurma. Kalau dia baca seratus kali, seratuslah pohon kurma Allah Ta'ala tanam untuk dia. Pagi, petang, subhanallah bihamdi seratus kali, dapat lagi seratus pohon lagi. Lepas tu dapat apa lagi? Dia dapatlah sebaik-baik kalimah yang Allah cintai. Dia akan dapat apa lagi? Dia akan dapat juga yang pertama tadi. Seribu kebaikan Allah bagi ha, dia termasuklah ha, bayangkan banyak tak keribian? banyak kelebihan dia baik kita lanjutkan lagi hadis riwayat bukhari nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesiapa yang mengucapkan subhanallah wa bihamdi ha, maha suci Allah dan dengan memujinya seratus kali maka akan digugurkan kesalahannya walaupun sebanyak miftah zabadil بحر walaupun sebanyak buih di lautan ni kelebihan lain yang kita dapat berganda ganda kelebihan kita dapat kan syaratnya apa tadi nabi sebut 100 kali bukanlah wajib 100 kali kalau dia baca sekali wa bihamdi dia dapat satu pohon yang Allah tanam di dalam syurga tadi jelas tak ha tapi kalau lagi banyak lagi baik Allah gugurkan mana-mana dosa-dosa kecil yang kita lakukan sepanjang kita hidup ini walaupun dosa-dosa itu umpama buah bih di lautan Allah Ta'ala hapuskan dosa dengan tasbih Subhanallah wa bihamdi Baik, kita terus kepada lafaz tasbih yang ketiga yang ketiga ni dia ada tambah satu lagi kalimah dia bukan sekadar ada tasbih, bukan sekadar ada puji-pujian, dia bersamanya ada pengagungan. Beza kan? Kalau kedua tadi apa? Kedua kalau pertama tadi tasbih saja, subhanallah. Kalau yang kedua tadi dia ada tambah wa bihamdihi. Yang ketiga ni tak. Dia ada tambah lagi dengan pengagungan. Apa contoh dia? Okey. Kita tengok kat sini. Ya ini kita sedia maklum. Hadis ini pun ramai orang hafal. Dan ramai orang tahu. Muttafaqun alaih. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalimati khafifatani 'ala lisan Ada dua kalimah yang senang nak sebut dengan lidah. Ringan diucapkan tu maksudnya senang nak sebut. Saqilatani fil midan. Tapi berat kalau ditimbang di timbangan apa satu lagi? Habibatani ila Rahman amat disukai oleh Allah yang Maha Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ha, ada tiga kelebihan lah. Pertama mudah je nak sebut. Lepas tapi walaupun mudah kalau ditimbang kalimah ni dekat timbangan berat. Lepas tu Allah sangat cinta. Okey, apa dia? Subhanallah wa bihamdi. Maha suci Allah dan dengan memujinya. ni kita kita belajar tadi. Subhanallahil azim. Maha suci Allah yang maha agung. Ha, bezanya kita sebut ada al-azim. Ada pertambahan al-azim. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Allah yang maha agung. Nanti kita kena belajar apakah maksud Allah tu al-azim. Allah yang maha agung. Okay, jelas kat sini. Ha, kalau kita baca hadis ni, Nabi tidak sebut berapa kali. Maknanya sekurang-kurangnya sekali lah. Ha, walaupun sekali, kalau diletak dekat timbangan Allah, boleh memberatkan amal soleh. Bayangkan kalau kita semua jadikan ia wirid harian seratus kali setiap hari. Kalau ada orang boleh baca sampai seribu kali. Masya Allah. Maka terserah kepada kemampuan kita. Dalam masa yang sama, kita fahamkan. Waktu lidah kita sebut, Subhanallah wa bihamdihi. Hati kita dan pemikiran kita faham. Apa tu Subhanallah? Kita sebut tadi dekat pengertian. Maha suci Allah dengan memujinya. Subhanallahil azim Maha suci Allah yang maha agung. Bukan sekadar kita menafi, mensucikan Allah. Tapi kita kata Allah tu dia maha agung. Kita lanjutkan dengan tasbih juwairiyah. Pernah dengar tasbih juwairiyah? Haa. Saya letakkan nama Juwairiyah sebab Nabi ajar kepada salah seorang isteri Nabi namanya Juwairiyah. Ya, Radiyallahu ya. anha. Jadi untuk membedakan tasbih satu, dua, tiga, saya letakkan dia tasbih Juwairiyah supaya kita senang nak ingat. Pernah kalau kita tanya kat kawan-kawan kita, kita nak kempen kat kawan-kawan kita, uh, tahu tak tasbih Juwairiyah? Apa tu tasbih Juwairiyah? Orang tahu tasbih tu. Subhanallah tapi nak letakkan yang special yang Nabi ajar dekat salah seorang isteri Nabi namanya Juwairiyah radhiyallahu anha. Apa tasbih dia? Okay. Panjang sikit tasbih. Ha, dia panjang tapi dia ada tiga cara. Okey, tulis dekat sini dekat nota tu ini cara pertama. Ha, ini cara pertama. Sebab dekat nota tu saya ada buat cara dua, lepas tu saya ada buat cara tiga. Lepas kan dan nota? Ha, eh, ada cara tiga tak? Oh, saya tak tulis sini. Ya? Ha, ada Lafti tiga dengan laf dua. ada tiga cara nak baca tasbih. Tadi kita daripada Juwairiyah radhiyallahu anha umul mu'minin. Okey. Juwairiyah radhiyallahu anha dicita apa pada kita? Dia kata macam ni. Kita terus kepada bahasa Melayu lah terjemahan ni. Eh. Okay, dia kata. Dia kata, suatu hari Nabi keluar dari rumahnya nak pergi solat subuh. Maknanya Nabi ni dia semayang fardu dia dekat masjid. Kita tahu kan dekat masjid Nabawi tu kan ada bilik-bilik isteri Nabi termasuk Juwairiyah. Jadi sampai kepada giliran Juwairiyah, Nabi malam kat situ, maka Nabi nak solat subuh, Nabi keluarlah solat subuh daripada rumah dia. Tapi waktu Nabi keluar daripada nak pergi solat subuh tu dekat Masjid Nabawi itu, masa tu Juwairiyah dia dah dia dah memang berada dekat tikar sejadah dia. Ha. Cuma ketika tu dia panggil masjid. Ha. Dia masa dia kata dia kata dekat sini dia kata wahyafi masjidiha masjid. Masuk masjid tu Juwairiyah ni dia ada satu tempat khas dia buat tempat dia nak solat. Dia panggil masjid lah sebab orang perempuan memang digalakkan sangat-sangat semayang di rumah. Ha, berbanding dia pergi semayang di masjid solat fardu. Jadi kalau dia semayang dekat rumah tu, dia ada ruang yang untuk dia uh, ruang untuk dia solat. Dia macam tempat yang khas dia buat untuk solat lah. Dia panggil masjid dalam rumah dia. Waktu, waktu Nabi nak keluar solat subuh tu, dia dah ada dekat tempat masjid dia. Ha. Kemudian, dia duduk kat situ. Dia solat jugalah. Dia solat subuh. Dia beririk. Sampailah. Nabi balik daripada masjid. Nabi masuklah balik ke rumah dia tu. Tapi waktu masuk ke dalam rumah juariah tu. Waktu Nabi masuk tu tahu waktu apa? Waktu duha. Maksudnya ketika Nabi masuk tu. Waktu tu. Waktu dah dalam tempoh waktu duha lah. Ba'da ha, an Allah. maksudnya waktu Nabi. lepas Nabi sembang subuh. Habis waktu subuh dah masuk waktu duha, Nabi kembali masuk ke rumah dia, Nabi balik ke rumah dia. Waktu Nabi masuk dekat rumah kat rumah dia tu, Nabi nampak Juwairiyah masih lagi berada pada tempat yang sama waktu Nabi nak solat subuh tadi. Lalu Nabi tanyalah dekat Juwairiyah. Nabi tanya. Nabi tanya, "Mazilti 'alal halillati faraqtuki 'alayha?" Ha, Nabi tanya, engkau masih dekat sini lagi ke waktu aku tinggalkan nak keluar solat subuh tadi tu? Nabi tanya pada Juwairiyah. Juwairiyah jawab apa? Dia kata apa? Ha, dia kata, ceteka, ceteka. Tak ada lah. Dia tak cakap macam tu. Juwairiyah cakap pada Nabi, naam. Dia kata, ya. Aku kat sini lagi lah. Maknanya Juwairiyah kata, waktu kau keluar solat subuh tadi ya Rasulullah, Aku dekat sini, engkau balik masuk sekarang ni pun aku kat sini lagi. Maka apa kata Nabi SAW? Nabi kata, لَقَدْ قُلْتُ بَعْدَكِ أَرْبَعَ كَلِمَاتٍ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ ha, Nabi cakap, Nabi kata, Nabi kata, dia kata, uh, masa aku tinggalkan kau tadi maksudnya nabi kata waktu nabi pergi solat subuh tadi Nabi kata, aku telah mengucapkan. Maksudnya Nabi ada zikir dengan Nabi ucapkan empat kalimah sebanyak tiga kali. Maksudnya Nabi kata dekat Juwariah, waktu aku keluar solat subuh tadi, aku berzikir tadi, aku ada ucapkan tiga kali, tiga kali. maknanya Nabi ulang tiga kali. Tapi dekat tiga kali tu ada satu zikir yang Nabi sebut empat kalimah. Ada empat kalimah, tapi Nabi ulang tiga kali. Okay. Lepas tu Nabi cakap lagi dekat Joyria. Nabi kata, kalaulah kalimah-kalimah empat tu yang diulang tiga kali tu ditimbang dengan apa yang kau ucap selama satu hari, nescaya keempat kalimah tadi dapat mengimbangi beratnya kalau kau zikir panjang-panjang. Ha, faham tak maksudnya? Maksudnya Nabi nak kata kalau kau duduk berjam-jam dekat situ kan. Lepas tu aku hanya baca empat kalimah tadi ulang tiga kali je. Nescaya empat kalimah tu boleh lawan, boleh menyamai apa yang kau baca selama al-yaumi, selama satu hari. Okey. Tapi apa kalimah tu? Ha, Nabi pun ajar. Kalimah tu apa? Okay. Kalimah tu empat tu apa? Empat kalimah tu tolong ingat baik-baik ni. Okay. Empat kalimah tu nak, dia ada tasbih. Dia sebenarnya tasbih. Tapi dia ada pertambahan. Okay. Nabi kata kalimah pertama Nabi kata Subhanallah wa bihamdihi adadakhalqih nah, Itu yang pertama. Kalimah pertama. Tapi depan dia tasbih. Kalimah kedua Nabi tambah. Waridha nafsih Kalimah ketiga Wazina arshi kalimah keempat wamidad kalimatih dapat tak empat kalimah okey pertama kalimah pertama tapi depan dia kepala dia depan tu mesti ada subhanallahi wa bihamdihi ha, dia campur dengan adad khalqi itu kalimah pertama yang kedua waridha nafsi yang ketiga, wa zinata arshi. Yang keempat, wa midada kalimatih. Okey. tu Nabi kata tadi. Nabi kata ada empat kalimah. Tapi Nabi ulang berapa kali? Nabi kata tiga kali. Maknanya waktu Nabi keluar solat subuh tadi, lepas tu Nabi berzikir, ya. Nabi kata Nabi ulang tiga kali lah. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada Nabi ulang sebanyak tiga kali. Maka Nabi kata kepada Aisyah. Nabi kata apa? Aku ulang tiga kali je. Empat kalimah tadi je kata Nabi. Kalau lawan, kalau nak kalau nak timbang dengan zikir-zikir yang kau baca selama satu hari ni, dia boleh dia boleh menyamai. Maksudnya zikir ni ulang tiga kali. Kalau saya baca tiga kali, agak-agak tadi berapa minit? Ada satu minit. Ada lima minit. Ha, kalau saya bacalah kan kalau kita kita ulang tiga kali subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa bidada kalimati kalau ulang tiga kali sampai tak satu minit satu minit pun tak sampai kan satu minit lah ambil lah satu minit bayangkan satu minit dia punya pahala dia boleh menyamai satu hari berzikir ha besar pahala dia okey dapat jadi ini kita tengok dulu terjemahan dia apa. Ha, penting terjemahan. Sebab terjemahan uh, maksud dia ni membantu kita untuk kita faham. Nabi kata, subhanallah wa bihamdihi. Kita fahamlah. Maha suci Allah dan puji-pujian itu baginya. Ha, ada dakhal sebanyak makhluknya. Ha, ini kalimah pertama. Sebanyak makhluknya tasbih yang Nabi baca tadi. Kalimah kedua, uh, waridha sejauh keredoan dirinya. Ketiga apa? Uh, yang ketiga, yang kita tadi yang kita sebut tadi tu apa yang ketiga tadi adalah wadina ta'arshihi seberat timbangan arasnya yang keempat apa ada ada sebanyak tinta kalimahnya okey sebelum saya lanjutkan zikir ni masya-Allah kalau kita faham okey saya nak tanya berapa banyak makhluk Allah siapa boleh sebut berapa banyak makhluk Allah Ish, kita tak tahu berapa banyak kan tapi zikir tadi seolah-olah kita kata macam ni tau. Zikir tadi adalah kita faham nabi nabi ajar pada kita nabi kata ya Allah aku memuji aku mensucikan engkau dengan memuji engkau berapa banyak makhluk engkau berapa banyak itulah aku bertasbih. Ha maksudnya macam tu. Ha sebanyak makhluk ni. Tapi nabi baca dia ringkas dan padat. Lepas tu nabi kata apa? Ya Allah betapa besarnya redong engkau betapa luahnya reda engkau. Dengan itulah aku mengucapkan subhanallah wa bihamdi. Lepas tu Nabi kata, ya Allah, betapa beratnya arasy Engkau yang besar yang berat itu ya Allah. Maka dengan itulah aku subhanallah wa bihamdi. Ha begitu juga dengan kalimah-kalimah Allah. Tuan-tuan, kalimah-kalimah Allah ni siapa boleh jawab? Kalimah Allah ni berapa luas? Kalimah Allah kalau kita nak tahu kalau kita nak padukan lagi zikir ni kita kena tahu kalimah Allah tu berapa banyak jadi dua dalil okey pertama tuan-tuan boleh buka suratul kahfi buka dulu suratul kahfi tuan-tuan catat okey ambil ayat nombor ambil ayat nombor 18 okey um, tulis ayat nombor 18 suratul kahfi muka surat 304 kita nak tahu berapa banyak kalimah Allah adada kalimati berapa banyak kalimah Allah okey tulis muka surat 304 ayat nombor 9 ayat nombor 9 ayat nombor 109 maafkan saya 109 suratul kafi muka surat 304 Allah Taala bagi tahu nak tahu tak berapa banyak kalimah Allah ha, Allah Taala bagi tahu Qul <tuh> law kana al-bahru midada kalimati rabbi لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْتَفَدَكَ لِمَا تُرَبِّيْ وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَّدَ آyat ha, Ayat 19 tu Allah tak nak kata apa? Allah tak nak beritahu kepada Nabi Muhammad. Katakanlah wahai Muhammad, cakap dekat mereka. Cakap apa? Allah tak nak kata kalaulah semua jenis laut menjadi dakwat untuk menulis kalimah-kalimah Tuhan-Ku sudah tentu habis kering lautan itu semua sebelum habis kalimah-kalimah Tuhan-Ku itu ditulis, walaupun kami tambah lagi dengan lautan yang sama dengannya sebagai bantuan. Kamu tak? Maksudnya Allah bagi tahu kalimah-kalimah Allah ni kalau nak ditulis tak akan habis ditulis. Kalau kita ambil pen, dakwat tu ambil dari air laut, kita tahu kan bumi kita ni kan, dunia ni kan, kita fahamkan bumi ni 70% laut, 30 saja darat kan. Kalau 70% laut tu ambil lah semua laut tu jadi dakwat, nak tulis kalimah-kalimah Allah ilmu ilmu Allah tentang Allah ni dakwah tadi dah habis tentang Allah dak tulis ni tak lagi lauk-lauk tadi tu tulis lagi kalimah Allah tak akan habis ha, banyak tak kalimah-kalimah Allah bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia zikir kepada Allah dia kata maha suci maha suci Allah dan dengan segala puji-pujian sebanyak mana kalimah-kalimah Allah itulah Nabi kata subhanallah bihamdi. Ha, besar dia punya ha apa zikir tadi tu. Ha, azim, agung zikir tadi. Hadir ruwayat muslim. Ini saya nak bagi faham. Okay, jadi cara pertama nak buat macam mana? Cara pertama, ulang tiga kali. Yang ni. Subhanallah wa bihamdihi adada qalqihi wa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Itu cara pertama. Okay? Dapat cara pertama. Kita pergi cara dua. Ha, cara yang kedua, dia beda sikit. Tapi empat kalimah tadi tetap ada. Dia tetap ada yang kalimah ada dahal dia tetap ada warido nafsi tetap ada zina tarashi tetap ada madi wamida ada kalimati pun tetap ada. Okay, cuma cara je beza dekat sini. Okay, yang ini dia ulang dekat sini dia ulang bentuk ni lah. Dia baca macam ni. Dia baca macam ni. Subhanallah adada qalqi. Subhanallah rida nafsi. Subhanallah zinata arshi. Subhanallah midada kalimati. Nampak tak perbezaan dia? Perbezaan dia, setiap depan ni dia ada subhanallah. Ha, kalau yang tadi tu, dia subhanallah kat depan je. Subhanallah wa bihamdihi. Apa tu dia sambung? Kalau yang kedua ni tak, dia beza setiap tu ada kalimah subhanallah. Subhanallah adada khalqi. Subhanallah rida nafsi. Subhanallah zina ta'arshi. Subhanallah midada kalimati. Nampak tak beza dia? Ha, tapi ulanglah tiga kali. Ini cara yang kedua dalam hadir riwayat Muslim juga. Ha. Maha suci Allah sebanyak bilangan makhluknya. Maha suci Allah sepenuh keredaan dirinya. Maha suci Allah seberat timbangan arasnya. Dan maha suci Allah sebanyak kalimah-kalimahnya. Tinta-tinta kalimah-kalimahnya. Bezanya yang kedua ni dia tidak ada wa bihamdihi. Ha, tapi dia hanya subhanallah tapi diulang sebanyak tiga kali. Okey jelas untuk cara yang kedua. Okey. Cara yang ketiga ni hadis riwayat Tirmizi. Ha, cara ketiga dia cara ketiga ni uh, Nabi ajar memang ulang tiga kali terus. Dia sama macam yang ni. Dia sama macam ni tapi Nabi ulang, Nabi ulang bentuk tiga, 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 tiga dulu. Contohnya Nabi kata, su, kal, kal, kalau yang cari kedua ni, cara yang kedua dan ketiga ni sebenarnya dia sama je. Cuma bedanya kalau cara kedua ni dibaca sekali terus semua. Dia gabung empat-empat. Subhanallah yang ada dah khalikihi, subhanallah rada nafsihi, dia sampai habis, lepas tu ulang balik. Kalau macam cara ketiga ni, Nabi Nabi ulang satu kalimah tu buat dulu tiga. Satu kalimah lagi buat kali tiga, buat kali tiga. Satu kalimah lagi buat tiga kali, lepas tu baru buat tiga kali. Eh, dah uh, kali. Eh tiga kali tu maksudnya sekali jalanlah. Dia sekali baca tapi dalam tu dia ada tiga terus. Contohnya Subhanallahi ada khalqi Subhanallahi ada da khalqi Subhanallahi ada da khalqi Ah ha, sambung. سبحان الله رضا نفسي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله رضا نفسي سبحان الله ذنة أرش سبحان الله ذنة أرش سبحان الله ذنة عرش Subhanallah midadakalimatih Subhanallah midadakalimatih Subhanallah midadakalimatih ha, Tapi ni ulang sekali je lah ha, Tapi dekat dalam tu dia dah sebenarnya secara tak langsung Dia dah sebut tiga kali So agak-agak Yang mana yang paling senang <Gluluh> Biasa buat yang pertama kan Mana-mana ha, boleh semua itu sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Ha, kita boleh baca yang pertama ni boleh baca subhanallahi wa bihamdihi adana qalqihi wa ridha nafsihi wa dhina arshihi wa midada kalimati. Kita ulang sebanyak tiga kali. Dua kali lagi ulang jadi tiga. Ha, kalau macam ni Subhanallahi adada khalqihi Subhanallahi rida nafsihi Subhanallahi zanata arshihi Subhanallahi midada kalimati Elok kalau kita ulang sebanyak tiga kali ha, Kalau macam ni Dia, dia baca sekali je lah sampai habis Sekali je ha, Tapi dekat dalam ni dia telah sebut ada tiga kali Hadis riwayat Al-Imamu Tirmidhi Ini adalah hadis yang sahih Baik. Kita pergi tasbih yang keempat. Dalam ni dia ada tasbih. Oh, dia ada puji-pujian. Ya, ya. Yang tadi ustaz kata kalimah tu ada dua, nak rujuk. Tapi tadi dah sebut uh, apa surah Kahfi 189 dan satu lagi apa? Oh, saya maafkan saya. Satu lagi Suratul Luqman. Surah Luqman. Hmm. Surah nombor 31 Uh, surah nombor 31. kadang saya nak skip je tadi tapi tak apa. <laughs> ada yang ingat kan. Okey, buka surah Luqman surah nombor 31 yang ada kaitan dengan kalimah-kalimah Allah. Okey. Surah Luqman ayat sekejap. Okey, buka surah Luqman, muka surat 400. 413 muka surat 413 rujuk ayat nombor 27 rujuk ayat nombor 27 okey dia rujuk ayat nombor 27 dia cari baris ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ha, baris yang ke-13. Ha, baris yang ke-12 dan ke-13. Ayat 27. Tetap akan jumpa ayat yang menerangkan betapa luasnya kalimah Allah Taala ni cara Allah terangkan ayat surah Luqman Al ni Allah mengatakan walau anna ma fil ardi min sajaratin aqlamin ha. Allah Taala mengatakan pada ayat nombor 27 tuan kata sekiranya kalau semua pokok yang ada dekat bumi ni kita tebang pokok tu kita jadikan dia sebagai pena Lepas tu wal bahru ambil laut-laut ni jadikan sebagai tinta ya mudduhu min ba'dihi. Lepas tu laut-laut ni tambah lagi dengan tujuh kali ganda lagi laut. Allah Taala kata manafidat kalimatullah pasti tidak akan habis kalimah-kalimah Allah itu ditulis. Inna Allah azizun hakim. Sesungguhnya Allah Ta'ala ni Maha perkasa lagi maha bijak sana. Dapat? Ayat nombor 27 suratul Luqman muka surat 413 yang menunjukkan tentang betapa luasnya kalimah-kalimah Allah. Baik, ada soalan lain sebelum kita nak teruskan dengan uh, bacaan tasbih yang lain? Kalimah. Ustaz. Oh, <laughs> Jadi ustaz kalimah tu maksudnya um, apa ya ilmu Allah ke apa? Ada ikuti Kelas zikir-zikir pelindung tak? Uh, ada tapi tak selalulah bila kerja tu tak dapatlah. Oh tak kita ada buat hari tu. Okey waktu kita belajar zikir-zikir pelindung tu a uh, kejap. Kejap ya. Eh. Kalimah. kalimah kalimah Allah tu para ulama mengatakan ada mengatakan ia adalah ada mengatakan ia adalah nama-nama Allah kejap saya tunjukkan dia punya jawapan tu kejap eh hmm. saya nak kena saya nak tunjukkan nota dia kejap Per tong okey kita eh okey saya tunjukkan nampak tak yang saya paparkan ni nampak okey kejap membaca istiazah. Okey. Yang ini. Kalau kita rujuk surah al-kahfi tadi ayat 109 kan? Okey. Okey. Kalau ikut Ibnu Katsir, kalau mengikut Ibnu Katsir, maksud ayat yang yang bermaksud kalimah kalimah tu Rabbi, kalimah tuhanku kejap saya padam ada yang conteng sikit okey yang bermaksud kalimah tuhanku kalimah kalimah tuhanku zal al-kasti kalau ikut ibnu Kathir, rahimahullahu taala alai dia kata ia bermaksud hukum-hukum Allah atau dan ayat-ayat yang menunjukkan kekuasaan Allah kalau ikut taksir Wahbah Zuhaili dalam taksir Al-Munir, dia kata kalimah-kalimah Allah tu ada kaitan dengan ilmu Allah, hikmah dan pengetahuan Allah. Ha, jelas dekat situ. Kalau kita rujuk dalam zikir yang kita ada ajar sebelum ni yang ucapan A'udhu bi kalimatillah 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 tadi tu dia bermaksud kata para ulama' macam An-Nawawi kata ia bermaksud apa? Dia bermaksud Al-Quran, ada bermaksud nama-nama Allah Al-Husna, ada bermaksud keputusan dan takdir Allah. Maknanya kalimah-kalimah Allah tu tentang Allah lah. Tentang ilmu Allah, tentang nama-nama Allah. Maknanya sebenarnya kita belajar Asma'ul Husna tu, kita jangan salah faham Asma'ul Husna yang kita belajar selama ni, dia bukan limit 99 nama-nama Allah al usna sebenarnya setakat yang kita dia bagi tahu 99 sebenarnya nama Allah sebenarnya banyak. Ha jelaslah kat situ dia ada di antara contoh nak memahami apa maksud kalimah-kalimah Allah. Maksudnya kalaulah kita tebang pokok-pokok, ambil semua pokok-pokok yang ada kat muka bumi ni macam surah Luqman ayat, ayat 27 tadi kan. Lepas tu kalau kita ambil kita ambil air laut dijadikan dakwat nak tulis tentang Allah Ta'ala ni. Dakwat tu dah habis nak tulis pasal Allah ni ada lagi. Ambil lagi, cari lagi, cari lagi, ambil lagi tujuh lautan lagi. Jadikan dia dakwat. Nak tulis pasal Allah Ta'ala memang takkan habis-habis. begitulah yang dapat diceritakan yang dapat diberikan tafsirannya wallahu taala alam assalamualaikum ustaz Assalamualaikum. Kak, Ma ya. Kak Mazidah, saya, ya. ya. Uh, mengenai tasbih juwairiyah ni kan. Uh -huh. Okey, selama ni yang diamalkan, saya amalkan. Subhanallah wa bihamdi. Ada ada haqi, warda nafsi, wazinati arsyi, wa bidah kalimati. Ada lima benda yang kita sebut tu, Zat. Kan? Tetapi contoh, ya uh -huh. lah. Subhanallah wa bihamdi. Satu. Ada ada haqi, warda nafsi, wazinati uh -huh. wa kalimati. Tetapi, ya. saya baru ternampak ataupun baru bagi saya, yang kedua contoh last tu, dia ada empat saja yang mula-mula tak ada subhanallah wa bihamdi tak ada betul tak usah yang silap nampak tadi betul betul ah kenapa itu ya? saya ingat itu uh, subhanallah wa bihamdi kan? ah yes subhanallah wa bihamdi tak ada kat, sini, tak ada kan? kat situ kan hmm. ah ha, betul tak, tak ini Ustaz? memang yang ini betul ini memang yang diajau. dia ajar ha, ha. dia, dia macam ni ingat kita ha. sebut tiga lafaz tadi kan Ya, ya, ya. Ha, ha, sebenarnya bukan lima. Nabi sebut empat. saya maksud saya tu, ha, bila ha, saya macam tu lah. yalah. Jadi, bukan subhanallah wa bihamdih tu tak, adalah tak. lagi penting. Tidak. Dia, dia bukan <laughs> dia. soalan je lah. Ha. Kita, kita kena faham ha. Begitu. Sebab ha. itu ada perbezaan. Uh, uh, kalau yang, lafaz pertama Nabi sebut subhanallah wa bihamdihi sahaja. Dih ada sembah okay. ambih. Ini cara right. pertama yang biasa kita amal Cara kedua nabi tak sebut wa bihamdi. Ah. Nabi nabi cuma nabi ulang banyak, cuma nabi ulang subhanallah di banyak kali. Itu beza dia. I see, I see. Kalau, okay. Ah, Kalau kalau yang kedua, kalau yang kalau yang kedua ni nabi ulang banyak subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Ada ah, tidak ada wa bihamdi. Ya, yeah, ya, yeah, okay. Tapi yang ketiga ni yang, yang ketiga ni isu apa tadi yang ketiga ni? Yang ketiga ni ha. isu pada apa? Tak ada wa hamdi ke? Ya? Ah, ha, tu tak ada. Kebanyakan yang kebelakangan ha. tak ada wa hamdi. Ah, ha, inilah dia salah satu kesnya. Ya, yeah, memang ada. tak ada. Ah. Ha. Yang tak bentuk ada, ya? yang kedua ketiga memang tak ada. Sebab ha, lafaz yes. dia pun cara dia pun beza. Okey, okey. Ah. Ha, cara dia beza. Subhanallah adadakalqi wa ridah. Hmm. Kalau yang tadi yeah. tu, kalau yang tadi tu subhanallah tu sekali dia dekat depan. Hmm. Dia sekali je. Subhanallah wa bi hamdihi adadakalqihi. Dia tak adalah subhanallah lepas Waridah ni tak ada subhanallah dah. Sebelum wazinata, uh wazinata -huh. tak ada subhanallah dah. Dia berbeza lah. Jadi okay. kena tahu Paham faham. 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 Uh, Nabi SAW. Hanya, Assalam. hanya saya memikirkan selama ni kita subhanallah wa bihamdi tu adalah satu yang penting. Maknanya memang sentiasa ada. Tapi yang ketiga Keempat tu tak ada. Okey tak apa Ustaz. Uh, kedua Ustaz. The best time to read selepas uh, fardu ya. Eh? Selepas solat-solat je ni. Dia terpain, jadi zikir macam. pagi petang. Uh, pagi petang. Maksudnya okay. kalau kita lepas solat, kita habiskan hmm. dulu zikir lepas solat. Yes, yes, kita let, uh, uh, kita habiskan ha. dulu zikir lepas solat. Lepas ]nya. habis wirid lepas solat, uh, baru kita hmm. baca zikir ni. Itu di antara. Ya. Hmm, yeah, ini di antara cara kita nak ikut sunnah Nabi SAW. Sebab saya dah buat silap Ustaz. Saya ingat kena baca tiga kali tu bermakna saya baca lepas Lepas subuh, zuhur asar Tiga kali Rupanya sekali baca tu Kena tiga kali berturut-turut Ustaz ya hmm, Maksudnya tak faham Tiga berturut okay, dia Apa yang Aha. apa yang saya faham selama ni Kita membacanya at least tiga kali Satu hari Saya fahamkan Tiga kali bermakna saya letakkan Lepas solat subuh, zuhur asar Saya oh, baca okay, uh, okay. Jadi sekarang ustaz dah betulkan Maknanya saya kena betulkan semula lah Betul ya saya kena betulkan bermakna ke? sekali baca tu kena baca tiga kali. Bukan oh, satu tak. kali Mak dia asing-asingkan sekali. Kalau baca tu betul juga. Sebab uh, hmm. Nabi SAW tidak mengatakan ia mesti dibuat secara direct terus. Nabi tak suruh. Uh, dia tak memuturutan. Tak ada. Okey, okey, okey. Tidak, uh, betul lah betul. Uh, betul. Macam tu yang saya fahamkan sebelum. Uh, boleh. Boleh. Maksudnya, ya? Ha, selagi mana nabi tidak menyebut dia dibaca secara berturutan maksudnya kita hmm. boleh asing-asingkan. Ah, Kalau okay. kita baca kalimat nilah Seratus kali tu, la ilaha illallah wallahu tu, kita jangan faham dia kena baca masa tu juga kena habiskan seratus tak. Hmm okay, okay. Ha cara kita faham dia selagi nabi tidak mengkaitkan. Ha maka kita jangan kaitkan dia. Kita ambil secara umum maknanya janji sehari tu ada Tiga kali. Tiga boleh. kali yang oh. betul lah. Hmm macam Aa, tu tentu. yang saya fikirkan sebelum ni. Boleh, okay. boleh, boleh. Itu pun <coughs> itu pun termasuk. Itu pun tidak salah. Okey. Saya Aa, ada satu soalan salah. lagi. Saya Aha. ada satu soalan tapi saya tanya jemaah dululah. Kalau jemaah ada yang lain nak tanya soalan, boleh? Cuba dah tanya ada, soalan. Saya Aa, mm. Kalau tak ada saya tanya. Okey, ustaz. Selama ni kita men ma ma menyebut mm. masya-Allah Subhanallah ataupun Allah wabarakatuh. Okey, contoh. Masya Allah kita sebut semasa kita kagum ataupun sesuatu yang takjub kita sebut Masya Allah. Subhanallah ini adalah sesuatu eh bukan yang mengejutkan. Masya Allah sesuatu yang kita kagum kan, yang cantik, yang indah kita kata Masya Allah. Tetapi Subhanallah adalah sesuatu yang kita macam sesuatu yang uh, tidak baik ataupun Uh, betul tak Ustaz uh, ayat saya ni? Atau Ustaz betul uh, saya punya? Okay. ambil Asyik dari dia. mana? Ambil dari mana uh, subhanallah tu kena... Uh, yang sesuatu kena... yang bukan tidak baik lah. Sesuatu yang subhanallah. Katalah anak kita tumpahkan air ke. Uh, hmm. Membuatkan hmm. sesuatu yang tidak elok lah. Air tumpah ke. Apa-apalah yang... Uh. tolong Ustaz betulkan kalau saya silap di situ. Okey. Ah ha, kita jatuhkan pecahkan a, pinggan ke sesuatu pecah kita subhanallah. Ah ha, usap tolong betul betulkan saya di situ. Penggunaan masya-Allah dan penggunaan subhanallah. Itu saja. Okey, begini. Kejap ya, saya ada nota tejap. Saya cari. Okey, tak apalah begini. Sebenarnya ucapan subhanallah dia juga digunakan untuk melihat sesuatu yang kagum. Bukan hanya oh, kepada ya perkara, uh, bu bukan hanya pada uh, dia di, uh, benda kita tengok benda yang kagum pun kita boleh sebut Subhanallah. Dalil oh. yang pertama, okay, okay, dalil yang pertama adalah berdasarkan kepada kisah Nabi bermimpi suatu malam Nabi mimpi tentang dunia akhir zaman lah, dan mimpi. Nabi terjaga, Nabi kata apa? Nabi kata subhanallah. Nabi kata, Nabi kata subhanallah. Apa fitnah yang telah Allah turunkan? itu ha, maksudnya Nabi mengucapkan benda yang Nabi Nabi terkejut, Nabi kagum melihat. Ah, terkejut ah. that's the word, ha, terkejut. Ha. Ha, ya, okay. Ah, okey. Dia, dia dia dia, kagum jelah. Uh, kagum, terkejut tu dia sama jelah. Lepas tu dalil lain Nabi kata subhanallah ketika mana Nabi berjalan dengan Abu Hurairah. Abu Hurairah ni dia berjalan dengan Nabi tapi dia tak nak ber, berpimpin dengan Nabi sebab masa tu dia tak mandi junub lagi. Dia jumpa okay. dengan Nabi, lepas tu dia lepas tu dia dia larikan diri. Lepas tu Nabi pun cari-cari di mana dia ni hilang. Lepas tu jumpa dia Nabi kata Nabi kata uh, Nabi kata kau ke mana tadi? Mula aku jumpa lepas tu tak jumpa. Lepas tu Abu Hurairah mengatakan dia mengatakan ya Rasulullah ee uh, uh, dia, dia dia kata sebenarnya tadi aku masih lagi bernajis aku belum lagi mandi. Patut Nabi nak Nabi dia na, Nabi dia terkejut dengan apa dia cakap tu Nabi kata subhanallah Nabi kata Nabi kata subhanallah. Ah ha, Nabi kata sesungguhnya orang-orang beriman ni dia tidaklah najis. Hmm. Faham tak maksud okay. dia? Okay, okay. Ha maksudnya subhanallah tu juga boleh diucapkan ketika kita melihat benda yang kagum. Macam oh, okay, kita okay. nampak kita lalu tengah jalan nampak ada benda pelik pun boleh sebut subhanallah. Kita tukarlah hmm. daripada daripad kita, daripada kita kata OMG ha, Kita itu kalah kepada subhanallah. <laughs> Jadi So, tentang jadi tentang, Masya-Allah tu pun boleh kita. Masya-Allah tu boleh juga kita. Ha, Masya-Allah tu kita boleh guna juga untuk melihat kepada satu benda yang ada kebaikan yang kita yang kita kagum. Macam mm -hmm. kita ambil dalil kisah dua orang yang mempunyai dua orang sahabat. Salah seorang tu dia mempunyai kebun. Okay. Kan yang mm -hmm. yang dia mempunyai kebun tu so apabila kawan dia seorang tu dia kawan dia seorang tu dia dia masuk kebun dia lepas tu dia dia macam kagum dia tengok kebun dia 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 tak sebut uh, dia tak dia dia tak mengkaitkan apa yang dilihat tu kepada kepada Allah maka kawan dia tegur macam ayat nombor 29 eh ayat nombor 39 dalam suratul kahfi muka surat nombor 298 kita sampai IP 29 kita jumpa ayat nombor 39 tu 39 yang, ayat 39 yang uh -huh. yang lelaki yang beriman tu dia tegur kat kawan dia yang uh -huh. kawan dia tu cakap apa dia Allah uh -huh. tak ada kata uh -huh. walau la izdhal tajannataka qult ma syaa la uh -huh. illa billah uh -huh. uh, jadi kawan dia kata apa berkatalah rakannya kepadanya semasa dia bersembang-sembang dengannya patutkah engkau kufur kepada Allah ayat nombor 39 dia cakap okay. dan sepatutnya semasa engkau masuk ke kebun engkau Engkau berkatalah semuanya adalah apa yang dikehendaki Allah tiada daya dan upaya menaikkan pertolongan Allah okay. Jadi okay. kalau kita nak okay. jadi kalau kita nak puji kalau kita nak memuji cucu kita kan anak hmm. kita kata Masya-Allah. Masya Allah. pandainya ah. cucu nenek ni. Ataupun puji lu pun boleh juga. Ah uh, ya, pandainya ya. cucu nenek ni. Masya-Allah. Ah. La quwwata illa billah. Ya. Okay, nanti oh, kita. Akan. Tidak salah lah kalau sebut subhanallah untuk satu kepujian atau yang cantik Ustaz, Kagum, ya? tak, tak. Ah. Sebab tidak, sebab ya, tak salah, ya? sebab kita menyandarkan Uh, kita hmm. menyandarkan uh, kita menyandarkan kita sebut sebab kita kena kembali kepada maksud ma uh, subhanallah tadi. Ya yeah, okey Ustaz. Ha okey. Terima kasih Ustaz. Okey. Kita lanjutkan dengan tasbih yang ada puji-pujian dan ibadah. Sikit lagi. Ustaz, Ustaz, just one more question Ustaz. Yes, aha. Uh -huh. Berkaitan dengan yang um, tasbih subhanallah ni. Ustaz mm -hmm. kata kalau kita kalau. baca Mm -hmm. Kalau kita uh, zikir seratus kali, dia punya ganjaran is um, seribu kali kebaikan dan uh, di dihindari daripada seribu kali um, keburukan. Jadi keburukan ha, dihapuskan oleh Allah seribu. Ha. Okay. Jadi. Jadi. Yang um, Nabi anjurkan kita tiap-tiap. Kali lepas solat itu baca 33 kali subhanallah Alhamdulillah Allah. Jadi apakah ganjaran yang 33 kali itu hmm. Kalau 1000 kali kita dapat 1000 Jadi kalau 33 kali uh, Is it one third uh, Atau boleh berkira uh, macam tu. So why is it very very important For uh, us to keep to the 33 uh, uh, kali subhanallah Lepas uh, solat Oh, kalau kalau okay, yang itu sebenarnya nanti saya nak masukkan dekat tajuk uh, tajuk tahmid. Dia kalau kita baca dalam solat tu, dia bukan subhanallah saja. Dia kena combine dengan adanya tahmid dan adanya takbir macam tu. Baru dapat dia punya kelebihan dihapuskan dosa tadi dia bukan kalau kita baca hadiz zikir lepas solat tu nabi tak berkata subhanallah saja tapi nabi kata subhanallah ada paling pendek subhanallah ada 10 alhamdulillah 10 takbir 10 pernah dengar tak yang tu no belum belum okey yang itu kalau ada nota tajuk kalau ada nota tajuk uh, pembuka pintu-pintu syurga kita dah kita dah terangkan dah zikir tu. Zikir tu. Sekejap saya tunjukkan pada dia bertanya ya. Okey. Dia macam apa? Waktu kita kita habiskan dulu yang ni. Maksud maksudnya macam ni. Okey ya, saya tunjukkan. Okey sekejap. Ah uh, ni. Zikir tu ke Anis ya macam ni. Zikir yang subhanallah tadi tu dia bukan kena subhanallah saja. Dia dalam sunnah Nabi ajar lepas solat tu dia tidak hanya subhanallah saja. Dia kena iringi dengan ada subhanallah ada alhamdulillah adanya takbir Allahu akbar ataupun ditutup satu dengan la ilaha illallah ah ha, dekat situ baru didapat kelebihan-kelebihan lain tapi kalau dia baca subhanallah tu dia akan dapatlah kelebihan yang kita sebut tadi tu yang macam ya Allah tanam satu pokok dalam dalam, dalam syurga tu tapi nak kira yang sebegitu saya wallahu taala alam Yang saya tak tahu nak ah ha, yang tu saya wallahu taala alam Yeah. So I think it must be yeah. Package lah yeah. uh, Disebutkan uh, sama dengan Alhamdulillah yeah. ha. Jadi Kita ikut je sunnah Nabi Kalau Nabi dia buat secara package Nabi buat secara kombinasi Kita baca dia uh -huh. secara kombinasi Kita akan dapat Pahala yang berganda-ganda lah Khusus pada kata biasa sebut Kemudian kita ikut macam Nabi SAW Buat, maka kita akan dapat Pahala yang berganda-ganda Terima kasih Ustaz. Sama. Okey, kita habiskan tajuk tasbih ni. Okey, tasbih yang berikutnya ada tasbih dengan puji-pujian tapi dia gabung dengan istighfar. Ya, ini sebenarnya kita dah jumpa dekat tajuk istighfar dulu. Tapi dekat istighfar, saya sebut tentang istighfar. Ha, dekat ini kita jumpa tasbih ni. Kata Aisyah radiyallahu anha, Nabi kalau dia ruku' dengan Nabi sujud, Nabi juga pernah baca tasbih. Tapi Nabi tambah dengan istighfar dekat belakang dia. Ha, Nabi kata, Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gufilli. Ha, boleh baca, zikir ni dalam rukuk dan sujud. Ni hadir ruayat Bukhari Muslim. Ha, Nabi kata, Ma suci engkau ya Allah, Rabb kami dengan memuji engkau wa bihamdika. Dengan memuji emu. Allahumma gufilli. Ya Allah ampun kalah aku. Ha, ini ni dia combine nabi buat kombinasi antara tasbih dengan memuji Allah lepas tu nabi campur dengan meminta keampunan ini kata Aisyah radhiyallahu anha nabi selalu baca ketika rukuk dan ketika sujud mana-mana solat so kita boleh baca kalau kita tak nak baca subhana rabbiyal a'la ketika subhana rabbiyal azimi ketika rukuk ataupun tak nak baca subhana rabbiyal a'la ketika sujud kita boleh ganti dengan ni ini pun di antara yang Nabi baca ketika rukuk dan sujud. Kita boleh buat pilihan. Kalau baca dua-dua pun tak apa kan Ustaz? Ha, tak apa. Zikir tak ha. apa. Ya, ya. Ha, okay. Jadi kita dapat satu pertambahan maklumat lain Pada tasbih tu. Nabi juga pernah baca tasbih bentuk subhanakallahumma. Ha, maksudnya, kita dah tahu ada subhanallah, ada subhanallah bihamdihi, ada subhanallah bihamdihi, subhanallahil al azim. Lepas tu kita tahu yang zikir tasbih juwariyah tadi. Lepas tu ada juga zikir yang Nabi tambah subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ufili. Dan last sekali sebab kita nak habis majlis kan. Ha, dia ada tasbih kasaratul majlis. Ha, ini pun kita jangan lupa. Setiap kali kita habis dalam mana-mana majlis ilmu. Kita habis dalam mesyuarat kita baca tasbih ni. Tasbih ni, ha, ni last sekali lah pasal kita pun nak habiskan. Ha, kita pun nak tasbih kafara nak habis. habis. Habis je tajuk tasbih ni, kita lah Okay. Kata Abu Barzah radhiyallahu anhu, Abu Barzah al-Aslami. Ha, dia kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia habis Nabi last kali ketika Nabi nak meninggalkan majlis, okay, Nabi buat apa? Nabi akan baca Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha, ini. ini kita panggil apa? Tasbih kafaratul majlis kan. Okey. Dan memang Nabi baca Nabi kata subhanakallahumma wa bihamdika ma suci engkau ya Allah dan segala puji bagimu asyhadu alla ilaha illa anta aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan engkau astaghfiruka aku memohon keampunan engkau wa atubu ilaika serta aku bertaubat kepada engkau Ketika Nabi baca tasbih ni ada orang bertanya kepada Nabi ya Rasulullah engkau baca tu kau tak kau belum pernah baca pun sebelum ni maknanya laki tu dia tak pernah dengar yang nabi baca ni lalu nabi pun cakap nabi cakap kafaratul lima yakunu fil majlisi nabi kata ia adalah kafarah ha, dia adalah kafarat maksudnya penebus dosa atas apa yang berlaku pada majlis tersebut. Tu yang disebut tasbih kafarah. Kafarah tu apa? Penebus dosa. Hadis sahih riwayat Abu Daud nombor 4859. Ah ha, orang panggil tasbih kafarah, kafarah. Kafarah tu apa? Kafarah tu adalah penebus dosa. Maknanya dalam majlis kita takut kita ketawa terbahak-bahak ke sampai dah jadi dosa ataupun kita ada ngata orang ke kita ada pelik-pelik orang ke ataupun kita ada buat benda sia-sia ke maka kita sangat disunahkan sebelum kita habiskan majlis itu kita bertasbih kepada Allah dengan memuji Allah kita ucap kalimah syahadah lepas tu kita minta keampunan Allah dan bertaubat kepada Allah tapi depan dia tu ada tasbih. Sebab tu dipanggil tasbih kafarah. Maka habislah majlis kita sebab kita dah baca tasbih kafarah. Alhamdulillah. Okey, ada apa-apa soalan sebelum kita tamatkan. Jadi, minggu hadapan, tuan-tuan dan perempuan dijemput juga mengikuti kelas yang dianjurkan oleh Persatuan Wanita Islam Prihatin. Uh, tapi tajuk yang lain bersama dengan penyampai yang lain. Jadi pertemuan uh, bersama dengan saya hanya minggu pertama dan minggu kedua sahaja setiap hari Isnin. Jadi je tuan puan ya untuk kelas-kelas yang berikutnya. Baik, ada apa-apa soalan saya... pertanyaan? Ya. Yeah. Uh, saya saya ingin membuat pengumuman selepas uh, jemaah tanya soalannya, Ustaz ya. Ah ya, yeah. ada hukuman okay. apa? Ada tak soalan tak apa? Tak apa, tak apa. Biar jemaah tanya soalan dulu. Hmm. Mm ada tanya soalan, tak ada tanya soalan ni. Ah uh, okey. Ada tanya soalan, dia tanya soalan aja. Salam ustaz. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Yang mana lebih utama antara berzikir dari lepas subuh sampai waktu duha atau hanya dengan zikir Juwairiyah radhiyallahu sahaja? Oh. Maksudnya dia nak zikir jual dia Dia tak nak zikir lepas subuh tu. Okey. Maksud hadis tadi, hadis tadi maksudnya juwairiyah tu sebenarnya Allah nak bagi pahala banyak walaupun baca sedikit. Bukanlah hadis tadi bermaksud hanya berpada baca yang juwairiyah, lain-lain tu tak perlu baca. Bukan hadis tu maksud macam tu. Okey. Hadis tu bermaksud dia lebih kepada amal tu baca pendek sikit sekejap tapi pahala dia banyak seolah-olah macam zikir Sehari Zishim. Ha maksudnya macam tu. Tuan nak murid? Ha okey itu yeah. maksud dia. Okey. Kemudian oh, so, yang oh. uh -uh. Ha. Ya. Saya nak nak kena tutup suara ni. Apa benda ni main. Eh, Astagfirullah okay, tak apa. Tak apa. Okay, tak apa. Okay, soalan lain ni dia tanya adalah, okay, tak ada. Biasa buat yang nombor satu, nombor dua tu macam dalam Redu Ikim tu, nombor tiga tu ilmu baru untuk saya Allah Okay. Sebenarnya, zikir yang saya ambil, yang saya nukilkan pada tuan-tuan tu ada dalam kitab Riyadu As-Salihin. Ha, ada dalam kitab Riyadu As-Salihin sebenarnya di dalam bab tajuk Zikir-zikir. Sebab tu saya selalu kempen kalau boleh belilah kitab Riyadhus Salihin dijadikan satu naskah koleksi rujukan yang ada di di rumah. Eh okay. saya, saya nak lihat semula makna tasbih kafarah. Boleh tak ustaz? Ada nota ke tak ada nota ni? Ada nota tak yang bertanya tadi? Nah lihat tasbih speaker far. dekat nota tu ada ada dia punya makna dia. Dekat bawah tu. Kalau tak ada tak boleh tengok sekejap. Ha ya, yeah. ada soalan apa? Ya yeah, ya, yeah. soalan? Ya, yeah, boleh tanya, boleh tanya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ya. Ah yang bagi tahu pasal iaitu soleh tu. Uh, ada keluaran banyak Ada yang warna purple dengan kuning tu Yang mana satu yang Ustaz Suggestkan untuk kami gunakan Dalam kelas Ustaz Kasih. Warna apa? Warna kuning? Kuning atau ungu Sebab ada dua uh, buku yang sama Cuma saya nak tahu yang mana satu Ustaz Lebih prefer Saya, Saya, pun saya Kalau kalau yang saya ada warna purple tu saya ada warna purple warna kuning tu saya tak ada tapi sebenarnya saya ada banyak jenis sebenarnya kat rumah saya ni jadi cuma saya nak tanya yang warna kuning tu dia ada tulis nombor bab tak ustaz kak, bagi saya uh, pandangan saya ya saya punya kuning ada tulis cetakan <Certak>, rentakan <tulis> uh, okay. tu TBC KB, okay. muka okay. surat dia tak sama dengan ustaz Ah betul. Tak okey saya nak yeah. tanya so soalan dia adalah dia pertama, bab ada, pertama. Dia dia, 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 tak ada tulis. dia dia tak ada tulis Dia tak ada Tapi tulis. Dia tak ada tulis dia buat tak uh, numbering bab bab. Tak ke ada, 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 ada. KBC ada. punya ada. Okey, uh, lepas tu dekat index, dekat index ada macam Ustaz takut 50. Sama. Dekat okay, okey. Uh, lepas yes, tu dia, uh, dia dia punya nombor hadis ada tak? Azizam. Uh, ada. Azizam. Okay. Ustaz tanya yeah. Dekat dalam Dekat dalam tu Bab tentang Macam Example Bab tentang Keutamaan Berharap kepada Allah dia, dia tak ada tulis Numbering kat situ That's what Ustaz man uh, No I have numbering. I have mine uh, Dalam kitab kuning Saya ada Maybe ada. Maybe Kelly punya Different colour lah, Mine is kita tak sama we using the No no here. No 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 You all buy later. I bought earlier Warna kuning Lain lain It's different okay. I mean, okay. Much love, okay. like Okey, maksud ah, okay. saya. Okay. Jadi, jadi untuk saya menjawab antara mana yang terbaik, dia sebenarnya uh, isu penerbit uh, isu penerbitan tu uh, kita tak ambil kira cuma pertama, kitab al solih ini ada setengahnya dia buat ringkasan. Dia tidak bawa semua hadis yang ada alimah nauin nukilkan. Satu. Jadi dalam kitab purple yang digunakan tu dia bawa semua hadis. Cuma kelemahan dia, kekurangannya adalah yang yang kitab yang warna purple yang kita guna hari Jumaat tu dekat bab tu dia tak tulis bab tu nombor berapa. Lepas tu nombor hadis ada. Dia ada tulis pas bab berapa tu tak tulis, cuma pada nombor hadis tu dia tulislah hadis nombor berapa, hadis nombor berapa. Cuma warna kuning tu tulisan dia terlalu kecil berbena nak uh, kita nak tengok tu kecil sangat uh, dia punya uh, tulisannya jadi kita jadi kita kan kita nak tunjuk kita nak baca kan uh, jadi itu kekurangannya lah yang warna tu yang warna lain tu saya tak tahu pasal saya tak ada maklumat tu pasal saya ada versi lain saya ada kitab lain sebab saya ada teks yang Arab kan okey yang tu saya tak ada nak jawab hari ni. Pasal saya tak saya tak, tak tengok yang warna kuning tu jadi saya tak tak i, i, yang warna kuning tu uh, puan ni bertanya a uh, penerbit dia siapa penerbit? Penerbit dia penerbit. Saya punya KBC warna kuning Ustaz. Ayalah ah, okey. Ya yeah, Saya ada PTS. Okey. Saya punya pun PTS Ustaz. Tak okay. ada nombor t hadis juga. Okey, oh, tak apa. PTS ni simple sangat. Dia tak ada nombor hadis. Uh, bab ada bab bab. Bab ada. Dia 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 tulis bab-bab nombor berapa nombor berapa ada. tak? Ada ada. Okey. Ah uh, okey nombor hadis ah. Ha. Boleh jugaklah kalau ada bab nombor hadis tu kita lah kena letakkan sendiri. Ha ya. Yeah? Ha. dia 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 ah uh, dia dekat situ je sebenarnya sebab kalau dia tulis nombor bab dia membantu kita untuk kita faham. Okey hari ni saya belajar bab ke berapa? Oh belajar bab kedua. Macam kita hari tu kita belajar bab ke-50 dalam bab 50 ada berapa hadis. Ha, jadi kalau ada nombor hadis tu senang. Hadis nombor satu macam saya punya buku uh, uh, dia ada tulis bab nombor berapa, lepas tu hadis yang ke berapa per keseluruhan hadis yang ke berapa. Itu memudahkan kita belajarlah. lah. Ha, nah, wallahu taala alam. Nanti saya kena tengok dulu yang PTS tu baru saya boleh sebutkan yang mana yang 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 terbaiklah insyaallah. Okey, ada persoalan lain? Ada pertanyaan lain? Okey, kalau tak ada, insyaallah kalau ikut jadual kita minggu hadapan. Minggu hadapan bulan 7. Uh, bulan 7 nanti kita jumpa balik. Insyaallah kita dah masuk bulan Dhul-Qa'idah. Nanti saya Mungkin saya akan sambung dengan uh, tajuk yang selanjutnya sebab kita dah belajar kalimah tahlil kita dah belajar kalimah tasbih sepatutnya uh, sepatutnya kalimah tahmid tapi kalimah tahmid ni sebenarnya kita dah belajar dalam buku al-fatihah sebab dalam buku al-fatihah siapa ada buku al-fatihah tu dia dah dia dah belajar tentang kalimah kalimah tahmid tu bila nak baca sebab kalimah Alhamdulillah ni dia tidak ada banyak lafaz-lafaz pertambahan macam subhanallah tadi tu. Dia cuma yang kita jumpa Alhamdulillah. Kadang-kadang ada Alhamdulillah la alal kulil hal. Alhamdulillah Dia dia Alhamdulillah ni dia tidak ada lafaz yang panjang-panjang. Ha, jadi kalau siapa nak tengok yang yang zikir Alhamdulillah saya minta tuan-tuan rujuk dalam buku Al-Fatihah Tuan-tuan boleh jumpa uh, pada muka surat nombor 68. Jadi siapa yang dah ikut buku Al-Fatihah tu, uh, dia boleh baca dekat lah Jadi saya rasa Al-Fatihah mungkin saya tak kongsikan lagi. Kita mungkin, mungkin saya saya dah tak perlu buat lagi untuk Al-Fatihah. -Al Maknanya nanti saya tengok sama ada kita nak bentangkan untuk yang zikir untuk kalimah takbir Allahu Akbar ataupun kalimah Hawqalah ataupun nanti saya fikirkan tajuk yang berikutnya. Insya-Allah kita jumpa pada bulan pada bulan 7 nanti ya. Minggu pertama 5 hari bulan 7 dan juga 12 hari bulan 7. Masa tu kita dah masuk Zulkaidah dan kita masuk pada awal bulan Zul Haijah. Insya-Allah. Ustaz, ustaz ada hari kelas hari. Ya. Ha? Ustaz ada ustaz ada kelas lagi dengan kami kan minggu depan. Another week. Eh, minggu berapa? kejap ya ustaz? kejap ah, saya punya minggu minggu kejap kedua startup minggu kedua saja kan saya punya mikrofon adik puan saya, saya Adi okay, I nak tanya ustaz sebab saya nak kena ah tidak saya. okey sebab saya nak kena buat poster baru kan ustaz mm -hmm. jadi isnin depan that will be mmh -hmm. isnin depan will be on the kejap ya 14 hari bulan Nah yes. 14 hari, 14 hari bulan aha, kita ada aha. satu kelas dengan kita ada satu kelas lagi dengan ustaz kan Oh ya yeah ke second, yes, week. Yes. second week because yes because kita hmm. dengan ustaz oh, adalah ya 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 pertama dengan kedua yes. oh, maafkan saya minggu. saya ha ah, ah, saya, saya terkejut ayah, ustaz kan. kata minggu depan bulan depan jumpa Oh, oh. okay sorry ha <laughs> ah. ah, so, so, ustaz, okay, okay. ustaz kena beritahu ustaz kena beritahu saya okay. Adakah okay, ya. on the 14 we are still having the same topic atau saya untuk buka poster? Da, eh tak tak toh, poster kekalkan. Ah uh, poster kekal ya? Ya, yeah, uh, poster okay. kekalkan nanti uh, saya uh, akan bagi tajuk lain. Nanti saya akan beri ah uh, okay. uh, uh, saya akan beri maklumat lain nanti. Ah uh, saya kami bukan jumpa ustaz bulan depan ya, minggu depan ya. Uh, minggu depan jumpa. Minggu depan insya-Allah okay. 14 hari bulan, minggu pertama okay. dengan minggu kedua. Okey Okay, right. okay, okay insya-Allah. Ah uh, nasib baik ustaz kata uh, ustaz dah. Tunggukan nota nanti saya beri ya insyaallah. Okey. Tadi ada orang nak tanya soalan ke? Ah nak tanya soalan apa? Ada tanya soalan apa nak tanya? Tak apa ada waktu lagi ni boleh lagi tanya tak ke mana pun. Okey ada soalan apa nak tanya? Ustaz. Semua ya. Semua. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tanya soalan untuk kelas tadi pagi boleh? Boleh boleh boleh. Alang-alang yang pasal doa tu, ia lebih akhdal uh, kita uh, praktikan bacakan doa dalam Quran. And then, and how about macam doa, doa-doa, duha. Doa, kan awal-awal ustaz kata, uh, kita boleh create doa kita sendiri. Uh, asalkan tidak hmm. bersimpang lah kan. Yeah, boleh yeah. ke pakai yang doa-doa macam, doa-doa hanya -doa orang macam boleh. orang dah create. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Kita boleh guna di hmm. uh, diberikan ruang dalam dia dia dalam berdoa boleh dia boleh kita baca ikut hajat dan keperluan kita sebab kalau kita nak cari tajuk doa duha dalam hadis memang tak ada dalam Quran memang tak ada uh, yang on yang ini, <Syukur> Allahumma inna duha aduha uka wal baha abaha uka wa jamal jamaluka tu kan tu kan doa tu kan Ha. Ah, yang biasa tu. Ya, tak ada. Itu sebenarnya uh, tidak ada hadis Al-Quran uh, atau hadis yang mengajar doa masa salat duha tidak ada. Jadi kita bacalah doa apa-apa pun. Dalam doa duha tak mestinya kena sebut duha. Ha, sebab tu kita kena faham. Nah, kalau kita sembang duha, janganlah kita doa mesti kena ada duha juga. Tak perlu. Doa apa-apa lah yang kita nak doa. Ha, kita boleh ambil balik doa yang kita belajar doa-doa dalam Quran tu. Berdoa ketika waktu doha, jelas kan? Sama. Thank ah, you. Baik, kita jumpa lagi nanti. Insya Allah minggu hadapan. Terima kasih banyak-banyak kepada Persatuan Wanita Islam prihatin atas uh, ruang penyediaan Majlis Ilmu kita pada pagi ini kepada tuan-tuan puan. -puan Jazakumullah khairan kasiro macam nak... ah, ah, saya nak saya nak ah. buat announcement kepada jemaah. Okay ya, yeah, silakan. silakan. Ah, beri laluan Ustaz ya. Hmm. Ah, okey. Ah, kepada jemaah semua, jadi mulai bulan Jun dan seterusnya, kita bersama-sama Ustaz hanya pada minggu pertama dan kedua hari Isnin. Bulan ah, ah pada minggu ketiga dan keempat kita ada kuliah-kuliah lain dengan usas-usas lain mengenai efek dengan tajuk uh, untuk uh, apa ya dari sudut fiqh dan tauhid. Ha, dan tauhid. Iya, uh, jadi siapa yang berminat, bolehlah message saya kalau nak join kelas-kelas kami. Okey. Uh -huh. Okey, kedua, ramai yang bertanya untuk nota. Untuk pengetahuan semua jemaah, nota-nota telah ustaz sediakan di dalam Telegram ustaz. Betul ustaz ya? dalam yeah. PDF file. Nota yang yeah. mana? Nota. Ya, yeah. the class yang kita tadi Ustaz ada sediakan dalam PDF file, betul tak? Ha? tadi Nota class. kelas mana? Kalau kalau nota yang uh, anjuran lah uh, uh, anjuran Persatuan Wanita Islam, kita ada masuk dekat uh, yes. group WhatsApp. I uh, yes dalam group uh. WhatsApp pun ada. Uh, uh. Uh, dalam Telegram pun Ustaz masukkan kan? Tidak. Dalam Telegram. Ada, ada, ada. Ada. Ha. Uh. Jadi siapa yang nakkan PDF file, you can just go to Telegram. Or dalam chat Tadabur, Ustaz ada masukkan PDF file tersebut. Okey. Ha, te tetap. Macam uh, ni. Ha, kejap. Yeah. Kalau yang kalau grup WhatsApp yang yang suratul Fatihah dulu saya hanya hanya kongsikan nota yang berkaitan dengan kelas-kelas anjuran Pusatan Wanita Islam Prihatin. Yes. Untuk dapatkan nota yang anjuran lain, pihak lain ataupun anjuran Akademi Tadabbur Malaysia sendiri, itu kena didapatkan di telegram Akademi Tadabbur Malaysia. Ya. jadi saya bercakap uh, berkaitan dengan Persatuan Wanita Islam Perhati ah, Penyiaraya. Okay. Ah, okay, jadi siapa yang tak dapat? Nak dapat daripada Tadabur punya cek ataupun daripada telegram Bolehlah mesej saya Dan saya akan forwardkan pdf file -nya. Yeah? Uh, Nombor saya 013 32 55 186 Mazidah Abdul Razak uh, Jadi saya jemput ya Untuk kelas-kelas kita akan datang Ataupun kelas-kelas bersama Ustaz-ustaz lain saya ucapkan terima kasih kepada ustaz-ustaz ya. Banyak manfaat banyak manfaat dan penyampaian ustaz senang kami warga-warga Masni untuk menghadamnya. Sehingga kita baik jumpa minggu belakang. depan ustaz ya. Baik, jumpa depan. Baik, baik. baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tetamu-tetamu puan. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih ustaz. Sama-sama. Kasi ustaz. Sama-sama. Ustaz. Jazakallahu Sama -sama. khairan.